Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Waalaikumsalam. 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 warahmatullahi wabarakatuh. Ya, apa khabar semua tuan-tuan dan -tuan, puan-puan? Baik, sihat ha. alhamdulillah. Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Jadi kalau sudah bersedia kita berada di permulaan ni eh, surah Maryam, kita dah sampai ayat yang ke-6 ya, hari ni ayat yang ke-7 insya-Allah kalau boleh kita ambil maklum sedikit ya tentang surah maryam ni auz billahi rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah. wa bihinastain ala umuriddunya waddin wa salatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain allahummarhamna bilquran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah allahumazakkirna minhu ma nussina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatah wa ana al-laili wa atrafan taraf nahar wajal hullana hujjatatan ya rabbal alamin. Jadi seperti yang sedia maklum surah Maryam ya dia turun di Mekah. Ya sebab biasanya surah-surah yang menceritakan tentang orang-orang terdahulu ya sama ada mereka ni nabi, mereka ni rasul, mereka ni orang-orang beriman ya. Ha contohnya Luqmanul Hakim ya dia bukan nabi, dia bukan rasul tetapi ceritanya ada, surahnya pun ada ya surah Luqman. Itu biasanya turun di Mekah lah ya. Begitu juga Maryam, seorang wanita satu-satunya, ya, wanita yang disebut namanya secara jelas. Ya, beberapa kali di dalam Al-Quran termasuklah ada surah khusus, ya, surah Maryam. Seperti mana saya pernah sebut, ya, walaupun Khadijah wanita paling Nabi sayang, ya, tetapi tidak ada ya, apa ni, nama Khadijah disebut Aisyah, begitu juga Fatimah, begitu juga ya, ha, Asia ya, tidak disebut namanya secara jelas, ceritanya ada, ya cerita Aisyah pun ada dalam Quran cerita Khadijah pun ada tetapi namanya tidak disebut secara jelas melainkan Maryamlah ya jadi mesti ada kelebihan Maryam ini ya sehingga menyebabkan namanya disebut bukan sekadar disebut tapi diabadikan sebagai nama surah ya surah yang ke 19 dalam Al-Quran selepas surah At-Kahfi ya surah At-Kahfi tadi minggu kita baca dan orang perempuan biasa baca surah Maryam ni apabila apa ni dia mengandung especially kalau doktor bagi tahu ya bahawasanya kandungannya tu perempuan ya suami-suami pun macam tu juga ya tetapi kita kena maklum ya bahawasanya surah maryam dibaca bukan kerana hendakkan anak yang cantik baby yang baby yang comel ya tetapi lebih kepada satu kisah kebergantungan seorang manusia dalam keadaan mak ayahnya sudah meninggal dunia tidak ada siapalah ya yang boleh membantu dia ketika melahirkan anak bersendirian ya dan Allah mudahkan proses mengandung dan proses melahirkan anak ya dengan harapan mudah-mudahan siapa yang baca surah maryam ni dipermudahkan seperti mana maryam dipermudahkan mengandung dan bersalin begitu juga ya apa ni kita yang membaca ataupun kita yang yang apa yang mengandung ya dipermudahkan proses ber, apa ni mengandung dan juga bersalin mudah-mudahan amin jadi surah maryam kita dah tahu surah makiyah surah makiyah ya fokusnya kebanyakannya akidah Ya dalam dalam agama ni biasa kita fokus kepada tiga benda lah. Ya bila orang tanya kita agama ni Islam ni boleh kita nak faham dia macam mana? Biasa kita pecahkan kepada tiga aspek. Yang pertama kita panggil akidah, ya akidah maknanya uh, tentang iman, tentang kepercayaan, ya. Ataupun lebih mudah kita kata akidah ni cerita tentang semua rukun iman ada enam Ya. Uh, kemudian yang kedua syariat, ya ataupun syariah kalau akidah cerita rukun iman, akidah cerita rukun Islam. Ya, ada lima kan? Cerita tentang syahadah, cerita tentang apa ni apa? solat ya. Kemudian cerita tentang puasa, cerita tentang haji ya. Dan ini adalah cerita-cerita utama dalam syariat. Begitu juga ya, perkara yang berkaitan dengan persoalan harta benda ya, pusaka, tentang pembahagian harta rampasan perang contoh ya, tentang perkara-perkara yang yang apa yang kita sebut sebagai hukum hakam fikah itu yang kedua ya yang ketiga ialah tentang akhlak ya kita pun ada satu subjek kita panggil akhlak Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ada bukunya kita pun ya sudah berada di penghujung buku tersebut jadi maknanya ada tiga komponen besar ya dan perkara pertama yang perlu kita ajar kepada orang yang baru memeluk Islam ataupun kepada anak-anak kita cucu kita ialah akidah dulu ya dibina akidahnya diberikan dia kepercayaan bahawasanya yang menciptanya adalah Allah kerana Allah mencipta kita maka kita bertanggungjawab untuk untuk patuh perintah Allah ya ha itu yang pertama. Yang kedua baru kita cerita tentang persoalan solat ya persoalan ya dah tentulah poin awal ya dia kena syahadah betul ya ha, tetapi macam tadilah syahadah itu memperkenalkan manusia kepada Tuhan yang menciptanya kepada rasul yang diutus ya untuk me apa kita panggil ya memandunya ke jalan kebenaran. Ha jadi syahadah tu pun ada kaitan dengan iman of course lah ya pasti Kemudian ya yang terakhir ialah akidah. Apa ni yang terakhir ialah akhlak. Jadi bila kita menyebut cerita Maryam ya kebanyakannya cerita akidah kepercayaan. Ya ha cerita tentang rukun iman. Ada tak rukun Islam? Ada. Pasti ada. Ya. Ha tetapi fokus pada akidah, kepercayaan, kebergantungan manusia kepada Allah dan seterusnya ialah tentang akhlak ya bagaimana mereka berakhlak ketika berada di tengah-tengah masyarakat. Ya kalau kita duduk seorang-seorang tengah-tengah hutan tak ada siapa kita kita dengan binatang-binatang pun ada akhlak yang kita kena jaga. Ya, ha. jadi makna ada interaksi antara manusia dengan makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan pokok-pokok, ya, kita tak boleh main tebang-tebang pokok, tak boleh. Main petik-petik buah, ya, ha. tak boleh. Ya, melainkan kita punyalah. Begitu juga tentang apa ni hubungan manusia dengan manusia, ya. Manusia dengan makhluk di sekitarnya, manusia dengan Allah pasti, ya. Ha. jadi semua tu perkara yang berkaitan dengan akhlak. Okey, kita sudah sampai ya ke ayat yang ke-6 ya. Yang terakhir kita sentuh pada sesi sebelum ni yang memberitahu kita bahawasanya nabi-nabi dan rasul mereka tidak diwarisi. Maknanya kalau mereka tinggalkan harta, tanah ke kuda ke ya, harta dan sebagainya, mereka tidak di apa? Harta tersebut tidak diwariskan kepada pewarisnya. Yang ustaz dah bawa cerita kalau tuan-tuan masih ingat, kisah ya. Fatimah ya pergi minta tanah yang Nabi dapat semasa peperangan Khaibar ya dia minta daripada Abu Bakar Abu Bakar sebagai khalifah yang baru dilantik ya tetapi Fatimah punya permintaan telah dinafikan oleh Abu Bakar kerana ya Abu Bakar beritahu ya bahawasanya hadis yang menyebut kami apa ni golongan nabi dan rasul nahnu al anbiya ya la nuras kami tidak diwarisi Fatimah tak pernah dengar hadis ni ya ha, Fatimah rasa sedih rasa malu sebab tak tahu, tak dengar hadis ni. Ya, ha, walaupun dia datang dengan Abdul Sayyidina Abbas, Sayyidina Abbas bukan ulama, ya. Ha, beliau seorang peniaga. Walaupun beliau adalah pak saudara Nabi, ya banyak terlibat dalam apa? Dalam apa? Menemani Nabi lah, ya. Even semasa beliau belum masuk Islam, tetapi dari segi hukum makam, dia beliau, beliau beliau bukanlah termasuk golongan yang banyak mendengar hadis. Kalau anaknya Abdullah bin Abbas ya. Tapi kalau dia tidak, ya. Ha, jadi kurang, dia pun tak tahu. Jadi bila Abu Bakar beritahu bahawa sesunya nabi walaupun ada tanah walaupun ada harta tak banyak ya ha, tetapi ya ketika nabi wafat ha, patutnya Fatimahlah yang menuntut harta ya tapi Fatimah tak layak menuntut harta tersebut kerana golongan nabi dan rasul ya termasuklah baginda nabi SAW, tidak mewariskan hartanya. Jadi ayat yang ke ke-6 ni ya yarisuni a'udzubillahi Yari yarisuni ya Uh, nabi apa ni anak yang dilahirkan oleh nabi zakaria nanti akan mewarisi yakub wayarisu min ali yakub dan dia akan mewarisi ya yeah, apa yang di, telah dipertanggungjawabkan kepada keluarga yakub ya yeah. ha keluarga yakub maknanya daripada yakub ke anak-anak dia kita panggil bani israel sebab yakub dalam al -Quran di di apa dipanggil sebagai israel jadi bani israel maknanya bani yakub ataupun ali yakub keluarga dia Nabi Yusuf ya nabi-nabi yang terdapat ya, apa ni yang lahir selepas tu Nabi Musa, Nabi Harun, ya Nabi Syuaib, ya Nabi Yunus, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Isa, ya Ilyas, Ilyas, semua nabi-nabi dan rasul tu termasuk keluarga Nabi Yakub, anak keturunan dia. Ya, waja'alhu rabbi Rodian dan jadikanlah dia yakni nabi nabi ataupun anak kepada Nabi Zakaria itu ya sebagai seorang yang radi radiyah ya yang diredai Ha, jadi dia minta anak lelaki. Jadi kalau Rodi, ya, anak lelaki lah. Kalau Rodi, ya, ya, ada tak marbutah tu anak perempuan. Tapi anak perempuan tak boleh jadi Nabi. ya, ha, Anak lelaki yang boleh jadi Nabi. Jadi ini permintaan Nabi Ya'qub kepada Allah. Allah perkenankan. Dan maksud mewarisi di sini bukan mewarisi harta. Tetapi mewarisi tanggungjawab dakwah. Mewarisi tanggungjawab sebagai seorang Nabi dan Rasul. Ya, itu yang Ustaz pernah sebut sebelum ni Ayat yang ke-6. Ya. Sebelum kita masuk ayat yang ke-7. Kalau tuan-tuan ada apa soalan, silakan. Ya, Ustaz dah sebut panjang ni. Ya, daripada muka dimah tadi surah Maryam. Fokus Maryam kepada apa tuan-tuan? Fokus Maryam kepada apa Kak Maryam Fokus Maryam. Seperti mana surah-surah lain. Ya, yang turun di Mekah apa fokus dia? Uh, tentang... Tiga tadi, tiga komponen. First komponen. Apa? Uh, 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 uh. Wifi connection bagus komponen akidah syahadah dengan ya sorry sat ya akidah ya persoalan akidah akidah ni boleh kita simpulkan dalam rukun apa tadi rukun iman ada enam ya cerita rukun iman tu semua akidah percaya kepada Allah rasul kitab-kitab ya hari kiamat kepada Kodok dan qadar kepada malaikat tu semua rukun iman Dia cerita ya cerita ni lah cerita Allah yang mencipta yang menjadikan itu semua rukun iman tu. Ya. Okey, jadi apa ni? Apa cerita tentang Nabi Zakaria sudah sampai usia lanjut, ya, dikatakan umur 90 lebih, ada juga yang kata 100 lebih dah. Belum ada anak lagi, ya. Adalah merupakan satu perkara yang menyebabkan dia bimbang, ya, sebab apa yang akan menggantikan dia? Ya, meneruskan tanggungjawab dakwah, ya, kepada Bani Israel dia bimbang. Ya, sebab tu dia bersungguh-sungguh minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan pengajarannya kalau kita bersungguh-sungguh, ya, memohon sesuatu kepada Allah, apa ni sunnah oleta, ya, by hook or by crook, Allah akan bagi. Jangan bimbang, ya. Ha. Cuma macam tadi lah, Allah bagi pada waktu yang paling sesuai. Kadang-kadang bila kita minta Allah belum bagi, ya, ha. kerana belum belum sesuai. The timing is not right, ya. Ha. Jadi when the time is right, Allah akan bagi kita. Ya, ha, itu yang kadang-kadang kita tak tahu. Sebab memang kita tak tahu, tuan-tuan. -tah. Ya, mana kita tahu the right time, kita tak tahu. Kita hanya boleh minta, Ya Allah, aku mohon supaya aku dapat begini-begini. Kerana aku yakin bila aku dapat perkara ni, ya, aku akan dipermudahkan urusan. Ya, kita Itu pada kita punya pemikiran. Pada logik akal kita. Tapi di sisi Allah, Allah tahu. Hai tak. The time is not right. Ya, ha, aku tak bagi sekarang, aku akan bagi minggu depan. Aku akan bagi bulan depan, tahun depan atau lima tahun daripada sekarang. Kerana Allah yang maha tahu. Sebab itu kita serah pada Allah. Ya, kita biar Allah yang buat decision. Allah jadi decision maker. Ya, ha, itu kita panggil apa tuan-tuan? Istikharah. Istikharah. Biar Allah yang menentukan. Ya. Okey, ya. sebelum masuk ayat yang ketujuh, ada apa-apa silakan. Ya. Kak Turis ada apa? Kak Turis, lama tak dengar. Tak ada apa Ustaz. Okey, ya. so far uh, so good. Ya. Yeah. Haji Asyari, ya kalau ada, ya Haji Hasan, ada apa silakan. Boleh bagi Ustaz. Ya. Syirin ada apa silakan. Yang Ustaz sebut tadi tadi itulah ya. Ha, mukadimah dia tu. Sebab mukadimah ni yang menentukan hala tuju surah tu tuan-tuan ya. Sebab surah ni dia ada dia punya highlight dia, keutamaan dia. Ada benda yang diprioritaskan oleh Allah, ya. Ha, jadi yang benda-benda tu yang kita kena kenal pasti. Sebab orang Melayu biasa surah Maryam anak cantik, baby comel, ya. Ha. Jadi sedangkan perkara itu tak salah, ya Islam pun tak tak salah kan. Tetapi ada benda-benda penting yang kita ter, ter, terlepas pandang. Ya kita tengok satu filem contoh kan, ustaz nisbahkan kepada filem. Ya kita tengok cerita filem, ya. Ha. Kita tengok cerita Mak Kilau contoh, ya. Ha. Jadi orang tanya macam mana cerita Mak Kilau? Oh, bagus dia punya pelakon-pelakon dia handsome-handsome semua. Ya, ha. pelakon dia handsome, ya. Kemudian apa ni dia punya gerakan-gerakan dalam bersilat tu pun bagus ya. Pelik juga kat mana dia orang belajar benda-benda ni. Maknanya kita kehilangan punca lah. Kita tak tahu ya fokus cerita Mak Kilau tu cerita apa sebenarnya. Ya, ha semangat apa ni mempertahankan negeri ya ataupun kampung daripada dijajah oleh barat. Ya. dan nak tunjuk betapa manusia ni ada yang dia tak peduli. Ya, asalkan dia boleh hidup, dia boleh makan, dia tak peduli siapa jadi pemimpin. Ah, oh, tu tak betul lah tuan-tuan. Ya, ha, jadi dia kena dia kena apa kita panggil dia kena faham ya, apa cerita tu. Baca Quran sama. Tuan-tuan kena baca sekali sekali lalu. Ya, Quran ni tuan-tuan, ya macam surah Maryam ni 98 ayat. Ya, dia lebih dua ayat daripada surah Waqiah. Waqiah 96. Iza waqa'atil waqiah kan? 96 ayat. Ini tambah dua lagi 98 ayat. Tapi kita tak baca Maryam ni selalu. Ya, ha. jadi cara mudah untuk tuan-tuan tahu ialah tuan-tuan baca sekaligus. ya baca dulu sekali lalu ya baca sekali lalu tengok ayat demi ayat demi ayat ya ha. dan tuan-tuan kena catatlah apa highlight ayat ni apa dia ayat ni apa kadang-kadang ayat tu sekadar pelengkap kadang-kadang ayat tu intro ya kadang-kadang ha. dia punya key point dia the following ayat ya tuan-tuan kena kena macam lah tuan-tuan tu tak ada bos ya ha. kemudian nanti tuan-tuan dengar ya apa ni ataupun tuan-tuan tengok dalam tafsir ke ya, ataupun highlight dalam mana-mana apa kita panggil ya dalam dalam ceramah ke dalam apa ke kita tengok. Oh sama tak apa yang kita faham dengan apa yang apa ni penceramah tu bagi tahu ya. Ha apa yang ada dalam kita tafsir contoh. Ya dalam ringkasan-ringkasan ya Tafsir Ar-Rahman. Ya apa ni Zakim punya. Ha kita tengok. Sebenarnya apa yang nak di-highlight. Kita tengok Quran yang diterbitkan oleh apa? Oleh kilang penerbit ya Al-Madinah Al-Munawarah. Kalau kita pergi Mekah tu biasa dia akan bagi kita satu kopi terjemahan Indonesia ya tu bagus tuan-tuan dia ada dia punya introduction dia ya mukadimah dia ada highlight apa benda jadi bila kita baca tu kita bandingkan sama tak ya kalau kita tak sama lagi maknanya kita kena baiki okey tuan-tuan ya ayat yang ke-6 tak ada siapa tanya mana tuan-tuan faham ayat saya 7 ya Zakaria ya yeah. saya nak tanya Nabi Zakaria ni dia berdoa dengan berkata ya rab seterusnya perincikan masalah-masalah kesulitan yang dia alami. Maknanya uh, pengkabulan doa seseorang itu nak kena ikut prosedur macam ni lah Ustaz ya? Patutnya lah. Ya. Ini adab kita. Ni lah kata buat akhlak tadi. Akhlak tu adab kan dengan Allah Subhanahu SWT. Kita tak boleh minta direct saja. Maksudnya habis solat assalamualaikum assalamualaikum lepas zikir kita bangkat tangan ya Allah ya kurniakan ku anak dari segi adab tak kenalah Ya, ha. sebab doa kita tahu kan, mula-mula kita kena kita kena puji Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kena selawat atas Nabi, ya. Kemudian kita kena mengaku kita punya kesalahan, kelemahan macam doa Nabi Adam kan, ya. Ha. ya Allah, aku telah banyak melakukan dosa, aku telah banyak melakukan kesilapan, jika engkau tidak rahmat aku, tidak tidak mengampunkan aku, aku bimbang aku termasuk orang yang rugi. Jadi kita kena mengaku kita buat salah. Kita kena mengaku kita ni lemah, banyak benda kita tak mampu kan, ya. Kemudian bawa kita serah pada Allah dan kita minta apa yang kita nak ya ha, dengan adab yang penuh baiklah ya dengan mengangkat tangan ya ha kemudian dengan menadah tanganlah pastilah ya dengan bersungguh-sungguh dengan harapan supaya Allah kabulkan sungguh-sungguh yakin Allah boleh kabulkan pasti dan dan bimbang ya takut Allah akan tolak kalau kita tak cukup syarat betul lah ya ha jadi kena ada dia punya SOP dia senang cerita ya orang duk sebut SOP kan ya jadi ada kena ada standard operating procedure dia. Kalau kita tak tak follow SOP maka kita dianggap tidak layak lah. ya. Allah belum nak bagi lagi. Memang kalau Allah nak bagi Allah boleh bagi kita tak minta pun Allah boleh bagi. Tetapi ya macam tadilah. Kalau kita boleh follow follow dia punya SOP, ya ikut dia punya adab ya. Macam kita dengan manusia pun sama. Ya, ha, sebagai seorang pekerja kan ya. Ha, dia nak minta cuti so, contoh ya. Dia tahu ya, dia dia apa dia bukan tak layak ya ha, tapi mungkin timing is not right lah ramai orang lain minta cuti ya ha, tapi dia nak cuti juga jadi dia jumpa dengan bos ya ha, kita kata minta consideration ya apa ni mengadu ya masalah kita ya ha, saya ada masalah begini begini jadi mohon sangat cuti walaupun ya kita kata di Bali ni bagi orang Hindu lah ya ha, tapi dia kata tak tak ada pilihan saya terpaksa sebab ada masalah keluarga ke apa jadi saya nak mintalah kalau bos boleh boleh pertimbangkan ya kan macam tu kan dengan dengan bos kita kata bos bagi atau tidak ya saya nak cuti juga Dari segi adab tak tak adahlah ya itu dengan manusia kan dengan bos ni dengan bos kepada semua bos ya the boss of all bosses ya the boss of all the bosses dalam dunia ni ya Allah lah jadi dah tentulah lebih kena beradab lagi ya okey ada ustaz. lain silakan ya ah ustaz uh, katakanlah lepas kita dah dan ya, puji Allah dan selawat and you know boleh tak kita masa bab doa itu kita sujud nah, boleh aja ya macam macam tapi tak ada datang tangan tapi kita sujud sujud berdoa sujud sujud tu biasanya ada sebab tertentu ya yeah. macam dalam solat solat sunat hmm. contohnya yeah. kita berdoa ketika dalam sujud sebab memang dalam solat tu dia ada rukun sujud Ya, ada rukun apa ni rukun rukuk kan rukun sujud. Jadi masa sujud tu kita panjangkan. Kenalah ya ataupun sujud syukur contoh menandakan syukur. Tapi kalau saja-saja sujud tu tak benar pula ya tengok dalam sirah Nabi buat macam tu. Ya sebab Nabi doa biasanya sujud tu mesti ada sebab dia. Membaca ayat-ayat yang berkait dengan apa ni sujud tilawah kan ada 15 tempat 14 atau 15 tempat. Ha, jadi masa kita sujud tu ada puji-pujian pada Allah ya. Yeah? Tapi kalau saja-saja tak pernah dengar pula para sahabat macam tu ya. Yeah? Ha, kebanyakannya semua angkat tangan. Kecuali dalam solat sunat yang memang ketika rukun sujud kita nak lamakan sujud nak berdoa tu boleh. Ya yeah? ha. Walaupun dalam ya yeah, sama ya. Yeah? Ha jadi maknanya dia bukan saja-saja nak sujud tak ya. Yeah? Ha, dia bukan saja-saja nak sujud. Kecuali kita baca ayat tersebut ya yeah, sampai pada ayat sujud tilawah baru kita sujud ya yeah? ha, tapi saja-saja nak nak baca lebih-lebih lagi dalam hadis sahih muslim ada larangan nabi kepada Saidina ali ya yeah? ha, jadi nabi bagi tahu aku telah dilarang nuhi itu aku dilarang ya yeah? an aqra'a ah, yakni aqra' al-quran ah Al daripada membaca al-quran pada waktu rukuk atau sujud Ha, jadi maknanya Nabi tak baca. Purposely Nabi baca doa Rabbana Atina kan. Rabbana Zolamna. Masa sujud tak pernah dengar lagi lah. Ya, walaupun sebahagian ulama' fiqah kata harus dengan syarat kita doa, kita niat sebagai doa kan. Memang ada pandangan para ulama' fiqah memang ada. Tapi kalau tengok ulama' hadis, ulama' hadis kata sebab Nabi tak pernah buat berdoa Rabbana Atina masa sujud maka ada pula larangan yang lebih baik ialah kita elak. Ya, tapi kalau nak nak sujud baca doa sendiri boleh. Kalau sujud tu baca doa yang datang pada hadis, ya ya muqalibal qulub syabbit qulubana ala dinik wa ala ta'dik wai allah yang membolak-balikkan hati itu nak baca masa sujud silakan ya bismillahirrahmanirrahim boleh ya tetapi kalau dia daripada ayat Quran ulama-ulama uh, hadis kata lebih baik kita tinggalkan ya oh kalau macam itu sayanglah ustaz ya nanti tuan-tuan akan jawab uh, uh, waktu paling dekat seseorang hamba dengan Allah adalah waktu sujud memang hadisnya sahih ya aqrabu ma ya abdu ya, aqrabu ma ya abdu ya ha. keadaan atau situasi tempat di mana seorang hamba itu akrab ila Allah paling dekat dengan Tuhannya wa sajidun ketika mana dia sujud fa aksiru doa maka banyakkan doa memanglah nabi sebut macam tu tapi doa yang macam mana yang nabi suruh ya yang nabi cuba tengok dalam dalam kitab-kitab para ulama ya ha, dalam kitab apa ni apa kita panggil Imam Nawawi lah kalau kita di Malaysia ni kebanyakannya Imam Nawawi Ya tengok dalam dalam bab sujud Nabi tak pernah pula Nabi sujud baca Rabbana Atina tak pernah dengar. Ya ha. Rabbana Zalamna tak pernah dengar. Yang ayat Quran Nabi baca waktu lain. Bilakah waktu ya Haji Asyari? Bila waktu terbaik Nabi baca doa-doa ni? Waktu bila? Bukan rokok, bukan sujud. Waktu bila Nabi banyak baca doa-doa daripada Quran ni? Waktu? Cuba sebut satu. Ya? Aje kali ya ya. waktu um, apa? lepas Fatihah. Ya, selepas Fatihah. Yeah, Fatiha. Maknanya baca baca sebagai apa tu? surah apa uh, se uh, baca uh, su uh, sebagai sebagai quran Ya, okay. yeah, baca sebagai surah ya, surah selepas Fatihah. Ya, okey. Kak Kak Mas tadi nak jawab apa Kak Mas? Kak Mas tadi ya. Sebelum salam. Sebelum salam. Jadi mana ada dua lah. Ya ada dua. Satu ya ketika kita berdiri ya. Sebab Quran ni sesuatu yang agung daripada Allah. Quran ni kalam Allah ya. Jadi bilakah rukun dalam solat yang kita berada di tempat paling tinggi. Ya sebab tu doa-doa lain waktu sujud. Tapi doa Quran waktu waktu berdiri. Sebab tu kunut nazilah waktu berdiri. Ya, yeah. walaupun bukan selepas Fatihah tapi dia waktu iktidal. Sami Allahu liman hamidah rabbana walakal hamd. Ya, yeah. baru baca doa, rabbana zalamna rabbana atina. Ya, yeah. apa cerita untuk halang daripada COVID-19 wabak penyakit tu semua waktu berdiri. Ya, yeah. dan boleh angkat tangan. Ataupun baca sebagai surah. Kalau baca sebagai surah, contoh rabbana atina fiddunya hasanah <-tidak> baca sebagai surah tak perlu angkat tangan. Kerana bila dia surah dalam Quran tak perlu angkat tangan ketika baca surah. Tapi kalau dia baca sebagai doa selepas apa? doa kunut contoh ya, doa kunut nazilah ke doa kunut apa-apalah. Doa kunut solat witir ke apa, itu kena angkat tangan. Ya. Kalau kita baca macam Kak Mas sebut tadi ya, sebelum bagi salam, fil alamina innaka hamidum majid. Kemudian kita pun kita pun baca Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Itu doa yang Nabi ajar pada Muaz bin Jabal. Doa Nabi aja pada Abu Bakar belongok tuan-tuan ni dalam burul maram ada cerita ni. Ya ha. kemudian apa lagi rabbana atina rabbana zalamna ya ha. rabbana apa lagi semua rabbana rabbana Quran tu ada berbulu-buluh tu kita baca sebelum bagi salam boleh boleh perlu tak angkat tangan tak perlu. Ya ha. kita hanya angkat jari jari telunjuk saja ya seperti mana kita tasyahud akhir. Jadi itulah tuan-tuan ya itulah waktunya. Jadi kita jangan salah dalam memahami tu. Ya, yeah. jadi kita kata sujud. Sujud kena banyakkan doa, betul? Ya, yeah. doa peribadi. Doa yang kita sebut dalam bahasa Melayu kan? Ya, yeah. tapi kita baca dalam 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 mod senyaplah. Kita tak lafaz sebab bahasa Melayu, ya. Yeah. Ha. Sebab ada khilaf di kalangan ulama. Ya, yeah. ha, melainkan orang Arab dia baca dalam bahasa Arab tak apalah. Ya, yeah. kemudian apa ni doa-doa daripada hadis, ya, yeah. Ustaz sebut tadi. Ya, yeah. ya muqallibal qulub, sabbit qulubana ala dinik wa ala taatik. Bismillahirrahmanirrahim ya ya contoh, ya. Yeah yang musarrif qulub ada banyak lagi tuan-tuan. Ya, itu semua ada dalam kitab Imam Nawawi. Ya kita al-askar, ya mungkin kita boleh tengok satu hari nantilah. Ya mungkin lepas habis buku-buku sebahagian ni, ya kita boleh gantilah. Ya kita pilih-pilih apa ni panduan daripada daripada kita al-askar walaupun tuan-tuan sebahagiannya memang dah belajar kita al-askar tapi saya rasa ramai lagi belum ya ha, jadi kita boleh sentuh-sentuh yang ada dalam kitab tersebut ataupun riyadus salihin pun boleh juga ya ha. dan tuan-tuan pun sebahagian dah belajar kitab tu saya tahu tapi tak salah mengulangnya. Ya, sebab bukan semua kita ingat. Ya, ulang kaji itu bagus tuan-tuan. Okey ya, selesailah itulah cerita dia. Jadi maknanya ada ada apa? Ada ayat Quran yang boleh dibaca dalam solat ya ketika mana sebagai surah dan Nabi selalu memanjangkan ayat-ayat yang mengandungi ya apa ni doa di dalam di dalam surah selepas Fatihah. Tapi Nabi tak baca ayat Quran tu ketika rukuk dan sujud sebab ada larangan dalam hadis sahih Muslim. Ya, jadi kalau orang tanya kita, kita kata sebab ada larangan. Walaupun ada ulama kata boleh, dia kena niat doa, ya, tapi Nabi tak buat. Ya, dan tentu kalau benda tu bagus memang Nabi akan buatlah, ya. Contoh dia mudah aja, tuan-tuan. Ya, bukan normal practice Nabi. Kita kan nak ikut macam Nabi. Ya, sebab amal kita dah lah tak banyak kan. Ya, kita nak ikut macam Nabi. Sebab tu lebih baik ya kita follow saja seperti mana Imam Nawawi ajar, ya, Imam Ibnu Hajar ajar dan sebagainya, ya. Bulungan Maram tu Ibnu Hajar itu ulama besar mufti besar Mesir, ya, masjid ya mazhab syafi'i yang duduk di masjid tuan-tuan ya ha, apa yang mensyarahkan kitab sahih bukhari pun dia juga ya, fatwa-fatwa dia banyaklah tuan-tuan ya ha, dan dan imam an-nawawi tokoh hebat juga jadi mereka ni adalah tokoh-tokoh hebatlah ya samping ibnu kasir kita kata ya ha, jadi imam nawawi ya kemudian apa ni ibnu kasir kemudian ibnu hajar ya ha, ni semua tokoh-tokoh hebat yang hidup ya dia dia mereka ni tak hidup sezaman ya tetapi tokoh-tokoh hebatlah ya pada zaman masing-masing Imam Nawawi tahun 600 Hijrah lebih ya Imam apa ni apa Ibnu Katsir 700 lebih Hijrah Imam apa ni Ibnu Hajar 800 lebih Hijrah ha, jadi masing-masing tu hidup boleh kata kawan tu meninggal baru datang ke orang lain pula ya ha, meninggal Imam Nawawi datang Ibnu Katsir meninggal Ibnu Katsir datang pula Ibnu Hajar ya? Sebab tu kalau tengok kebanyakan yang kita sentuh, tiga-tiga ni lah. Tiga tokoh besar ya? yang diterima pakai oleh para ulama' dalam mazhab apa sekalipun. Ya? Ha, itu Ustaz sarankan. Jadi kalau tuan-tuan tengok Ibnu Qasir kata, Ibnu Hajar kata, Iman Nawawi kata, tu antara yang bukanlah mana satu patu kita terima. Tapi majoriti ya? fatwa dan pendapat mereka tu kita terima. Tuan-tuan kenal pasti tiga nama tadi Ustaz sebut ya. Al-Imam An-Nawawi. Al Iman Nawawi. Ya, ha, itu daripada Nawak, ya, ha, juga mengajar dan belajar di Damaskus Syria ya Ibnu Kasir sebagai contoh oh itu pun ya di dia apa di Damaskus juga satu lagi Ibnu Al Hajar Al-Asqalani daripada Asqalan ya Asqalan tu duduk di Palestin tapi keluarganya berpindah ke Mesir ulama besar Mesir lah, ya mufti mazhab Syafi'i ya yang me apa yang menghimpun kitab Bulughul Maram tu Ibnu lah, ya kalau kita apa dengan Moses hari Rabu ya ensiklopedia sirah para nabi dan rasul itu ibnu kasih ya tafsir ibnu kasih ya begitu juga apa ni kelas malam ya dengan Nur Islam Academy ya Datin Nolin ya pun juga ibnu kasih juga jadi memang ustaz sengaja pilih yang authority lah ya supaya kalau orang tanya kita kata oh ini ada dalam kitab ibnu kasih sudahlah ya mudah Okey tuan-tuan ya itu dia punya apa kita panggil ya kisah yang boleh kita detailkan Tengok balik, tuan-tuan, yeah. ya. Ya Zakaria, wahai Zakaria, ya. Yeah. Ha. Siapa kata wahai Zakaria ni, ya. Yeah. Jadi, sudah tentu yang kata wahai Zakaria tu ialah Allah subhanahu wa ta'ala lah, ya. Yeah. Sama ada, ya, yeah, Allah bercakap direct dengan Nabi Zakaria ataupun melalui, melalui Jibril alaihissalam. Kebiasaannya Jibril lah, ya. Yeah. Inna nubashiruka. Inna sesungguhnya kami, kata Allah, nubashiruka. Kami nak bagi berita gembira kepada engkau. Ya ka dekat belakang tu mana engkau? Birulamin dengan kedatangan kehadiran seorang baby rulam ya baby ya anak kecil ya ismuhu Yahya yang Allah dah bagi package namanya sekali Yahya ya dan nama Yahya ni belum pernah ada orang nama Yahya lagi macam Nabi Muhammad belum ada orang nama Muhammad lagi sebelum Nabi Muhammad Nabi Yahya pun sama juga ya ha, Nabi Yahya Nabi Yahya ni nabi nombor berapa ya apa ni Syirin ya Nabi Yahya Nabi nombor berapa daripada 25 Yahya 20 20 berapa dia 23 23 ya betul 23 jadi bapaknya Nabi Zakaria 22 Nabi Isa itu pun hidup sezaman dengan dia 24 jadi dia nak dilahirkan ya yeah. Ha, jadi berita gembira dapat ya daripada Jibril bagi tahu kepada Nabi Nabi Zakaria namanya Yahya lam naj'al ja lahu lam naj'al ja ya ha, kami tidak pernah lam tu maknanya belum pernah ya ha, we haven ya ha, we have not ya ha, we have not naj'al ja lahu kami tidak pernah jadikan baginya maksudnya ya dari segi nama tu min qablu ya min qablu maknanya sebelum ini tak pernah dalam sejarah dunia daripada zaman Nabi Adam sampailah kepada zaman ya zaman Nabi Zakaria tu tak pernah orang yang ada nama tersebut ya ha. lam naj'alahu min qablu sami sami ya sami tu dari segi namanya dari segi isimnya belum pernah lagi nama ni ini first time ya yeah? first ever lah ya yeah? ha. sebelum ni tak pernah jadi maksudnya mulialah yang macam Nabi Muhammad juga tak pernah orang nama tu ya yeah? Kemudian ayat yang ke-9 ayat ke-8 qala rabbi ya ha maka Nabi Zakaria sebab dah lama mohon tak dapat-dapat ya tapi dia tak pernah kecewa ya itulah poin besarnya jangan kecewa ya dalam berdoa kerana kita tak tahu bilakah waktu yang terbaik Allah nak bagi tu dan kita tahu Allah dah dah maklum benda tu ya ha cuma macam tadilah ya dalam dalam apa kita panggil dalam apa Allah punya KIV list ya ha jadi memang apa kita panggil ya memang sentiasa diperhatikan oleh Allah cuma bila Allah nak bagi itu kebijaksanaan Allah Allah punya discretion ya ha jadi apa ni apa kita panggil ya kita tak tahu sebab tu kita minta ya Allah ya Allah ya ha, engkau yang Maha tahu bilakah waktu yang paling sesuai engkau yang Maha tahu adakah benda tu layak untuk aku atau tidak engkau yang Maha tahu engkau yang Maha tahu segala-galanya Allah Maha tahu ya ha, apa lah kiranya ya Allah kau kurniakan kepada aku kalau perkara tu baik maka dipermudahkan. Kalau perkara tu tak apa ni tak bagus untuk masa depan aku maka ya kau permudahkan juga untuk untuk apa ya untuk diganti dengan benda lain contoh. Ya ha selama ni kan ya mungkin kita ada minat dalam sesuatu bidang. Ya ha minat satu bidang tapi benda walaupun kita ada minat, kita suka tapi bidang tu tak sesuai dengan kita. Ya ha bidang tu tak sesuai dengan kita. Jadi oleh kerana tu ya dia memang tak Allah permudah Allah dia minta tapi Allah tak mudahkan. Ya dia nak jadi nak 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 apa nak jadi apa kita bang chartered accountant sebagai contoh. Ya tapi dia ni tak boleh tak boleh berjaga malam ya tak boleh kerja long hours. tak boleh. Ya dia minat memang minat tu Memang minat dia skor subjek accounting masa sekolah dulu. Ya masa diploma you apa UiTM pun dia skor. Ya tapi bila nak sambung tu ya Allah persusahkan dia. Dia nak sambung nak buat semua ya borang Borang tercicil lah, ya, ha, kemudian macam-macam benda, ya, ha, dan kita tahu bahawa sebenarnya, ya, Allah nak dia buat bidang lain, mungkin Allah nak dia buat bidang finance, bukan bidang accounting, ya, ha, jadi bila dia buat degree, degree dalam finance, ya, finance, apa ni, tidak perlu sangat macam, ya, nak jadi auditor ke, kan, ya, kerja dengan, apa kita panggil, ya, kerja dengan audit firm, ya, ha, ha, terpaksa macam-macam, mengorbankan macam-macam benda ya yeah, walaupun kita kata dia minat ya yeah, ha, tapi Allah buat dia tak dapat kerana Allah tahu dia tak layak untuk kerja tu ya yeah, maknanya dia tak layak dari segi kesihatan dari segi long hours kerja sebab tak boleh ya yeah, ha kalau setakat nak mengajar nak jadi pensyarah Pensyarah bidang apa ni apa bidang accounting itu mungkin boleh tapi untuk jadi auditor ya yeah, untuk jadi chief accountant tak sesuai dengan dia jadi Allah persusahkan dan kita kita kena fahamlah bila kita dah buat beberapa usaha Ya, kita dah buat sungguh-sungguh. Ya, kita mohon, kita minta bantuan dan sebagainya. Tak berjaya juga. Maknanya benda tu ya, tak sesuai untuk kita. Untuk anak kita tak sesuai. Ya, ha, jadi kita kena faham lah. Ya, sebab bukan bidang dia. Ya, ha. Banyak budak kan masuk. yang bapak dia hantar. Apa ni mak Tafiq. Tak, tak boleh pergi. Boleh lah tiga juzuk, lima juzuk boleh lah. Ya, tapi tak boleh. Ya, orang lain tiga tahun selesai. Dia sampai lima tahun tak selesai lagi. Ya, ha, Maknanya dia tak sesuai untuk hafalan Quran ya cukuplah tiga juzuk lima juzuk tu okay lah. ya dia kena buat bidang lain bahasa Arab ke bidang hadis ke ya ha. bidang fiqah dan sebagainya mananya bidang-bidang macam tu ya dan kita tengok ya lain lain orang lain kecenderungan dia ha jadi kita jangan nilah ya mungkin sebagai tuan-tuan pun ya ha. mungkin asalnya ada minat nak buat dalam bidang kejuruteraan ya memang suka matematik suka fizik sebagainya tapi akhirnya tak tak apa end up dalam bidang lain kerana apa? Ya, kerana Allah yang Maha tahu. Kita serah je pada Allah senang tuan-tuan, tak ada susah hati. Ya, sebab Allah Maha tahu. Ya Allah, ya, kalaulah bidang ini sesuai untuk aku, permudahkan. Maknanya apa? Dia ada way round. Maknanya kalau susah nak dapat, bukan bidang kita. Ya Allah, kau tunjukkan pula bidang lain yang lebih sesuai dengan aku. Kadang-kadang macam -kadang, tu, tuan-tuan. Ya, kita memang kena minta dengan Allah. Sebab tu, doa-doa minta ni, tuan-tuan, waktu munajatnya ialah waktu kita bersendirian. Ya, walaupun waktu siang, waktu duha contoh. Ya, sebab tu solat duha seorang-seorang. Mana ada solat duha berjamaah, solat tahajud tak payah tanyalah. Ya, sebab apa? Sebab kesesuaian tu ialah ketika kita bersendirian dengan Allah. Ya, munajat dia panggil tuan-tuan, munajat. Munajat tu ya, bila tuan-tuan ya? Di sepertiga malam tu yang terbaiklah. Tapi waktu bila pun boleh. Tapi munajat tu bersendirian. Bisikkan pengaduan seorang hamba kepada Tuhannya. Kita dah cerita panjang dalam bab akhlak dulu munajat tuan-tuan. Okey, ada apa silakan. Apa nak tanya? Ya. Yeah. Yang pertama kita dah tahu nama Zakaria belum pernah ada. Tetapi Nabi Zakaria, ya, yeah, dia at the same time dia pun nak tahu logik juga. Ya, yeah, pasal dah lama sebelum ni tak pernah dapat. Qala rabbi, berkata Nabi Zakaria, "Rabbi wahai Tuhan yang mencipta aku, anna yakunu li gulam, anna yakunu li gulam." Bagaimana mungkin, ya, yeah, boleh dapat? apa ni anak ni ya ha. sebab selama ni minta tak dapat ya tiba-tiba ha. ya malaikat bagi tahu Zakaria engkau akan dapat anak dia sepelik ya umur dah lanjut patutnya awal-awal lagi dapat kan umur ya wa kana timraati lebih-lebih lagi imraati my wife ya ha, isteri aku ya ah ha. kiran ada masalah ya peranakan dia ya ha, dia tak subur ya ataupun dia sudah menopause ya ha. Sebab dulu masa muda, ya masa elok, masa boleh, ya sekarang dah dah bermasalah. Ataupun memang daripada awal bermasalah. Wa waqad balagtu minal kibar, ya. Dan aku dah sampai umur tua dah. Ya, bukan kibar saja, kibar itiyah. Ya, ha. jadi maknanya bukan sekadar usia ini usia lanjut tapi usia yang sangat lanjut. Ya, kita panggil dulu tua, dah sudah tua, bukan sekadar tua. Tua apa, tua apa, Ya, apa istilah yang kita guna, tuan-tuan? Apa, tua apa? Tuan-tuan, ya? Berbanker. Apa istilah dia? Bukan Tuan-tuan oh, dah lupa, tuan-tuan tak salin Ya Tua apa, tuan-tuan? Ya, Haji apa ni, Syirin Tua apa kita panggil? Sangat ber apa? Sangat apa kita panggil? Ya, perkataannya tu sangat Sangat sopan, ya? Tua apa, tuan-tuan? Ya Siapa ingat? Tuan-tuan, tengok dalam nota balik. Tu apa kita bagi? Ustaz dah dua tiga kali sebut benda yang sama. Apa istilah dia? Tuan-tuan. Ya. Yeah. Apa istilah dia? Tua apa tuan-tuan? Ya, yeah, mula dengan R. R. Tua. Tak ada yang ingat. Ya. Yeah. Tua apa tuan-tuan? Haji Maksah ingat tak? Haji Maksah. Tua apa? Ya. Yeah. Tak ingat Ustaz. Tak catit. Ya, yeah. so malam ni, tolong catat, ya, yeah. dalam dua bulan lagi Ustaz akan tanya balik. Dan tuan-tuan tak boleh bagi alasan tak catat. Ya, yeah. tua renta, R-E-N-T-A, tua renta. Kalau tuan-tuan, oh ya, Ustaz dah sebut, ah, okey, tuan-tuan. Tapi kalau tuan-tuan, eh, tak pernah dengar Ustaz sebut, mungkin tuan-tuan tak datanglah. Ya, yeah. ataupun tuan-tuan tertidur masa turut ya, yeah. okey, salin. Tua renta, itu bukan Ustaz yang bagi tu, eh, itu Dewan Bahasa Pustaka yang bagi, ya. Yeah. Ah, tak pernah dengar, memanglah, ya. Yeah sebab apa ni apa kita panggil uh, bukan bidang bahasa Melayu kan bukan bidang tuan-tuan ya yeah? linguistik kan bukan bidang ya yeah? tak ada tak ada masalah okey je tua renta tuan-tuan ya -tuan, yeah? kod ada siapa-siapa apa Syirin pernah dengar ustaz sebut tua renta Syirin tak ada ustaz tak ada juga tak ya yeah, ha, saya pun nak jawab tua bangka tadi uh, tu, ustaz tua bangka kata. dah, dah ramai jawab ya yeah? ha. sebab uh, sebab tu kita uh, kata tapi tu orang banyak kita ustaz ya Tuan Renta dia? tu dalam bahasa kita ya? Dia orang bahasa punya ba Dewan bahasa. Dia orang bahasa. Dia bahasa dalam pustaka tu memang Malaysia punya. Sebab oh. dia orang bahasa pustaka Brunei pun ada juga. Ya. Yeah. Ha. Dia orang bahasa pustaka Brunei pun ada. Ni dia orang bahasa pustaka Kuala Lumpur. Ya. Yeah. Ha. Tua renta, tuan Renta tu tuan-tuan. Dalam Ustaz. terjemahan Quran pun ada tuan-tuan. Ya. Kalau tuan-tuan tengok. Tua tuan tuan ya? Yeah, tu yeah. ha. Tuan -tuan yeah. tu untuk how old ke atas. Tak, Ustaz tak tengok detail dia punya penjelasan ya. Yeah. Tapi Baden maknanya mas. tua yang tua yang sangat tua ya. Yeah? sangat tua. Ha, sangat tua ya. Yeah? Jadi kalau macam kita kata okey ustaz tanya Kak turis, tua bangka tu berapa umur? I don't know. Ha, turis pun ada masalah jawab kan? Sama juga macam ustaz. <laughs> ya, yeah? sebab kadang tuan-tuan tembak ustaz kan, ustaz tak boleh jawab. Bila ustaz tembak tuan-tuan balik, tuan-tuan pun ketawa kan? Ya, yeah? ha, macam itulah. Pun kita tak tahu dia tak ada. Ya, yeah? ha. Maknanya sangat tua. Right. Tua sungguh ya. Yeah? <laughs> Ingat tak tadi Nabi Zakaria? Berapa usianya? Ada dua pendapat tadi kan? Berapa usianya tuan-tuan, ya? Yeah. Yang pertama berapa usia? Apa ni tadi? Ya. Yeah. 90. Uh. Berapa tadi? 90 ke atas. Ah, uh. ada satu lagi riwayat tadi, berapa umur dia? 90 betul? Satu lagi, lagi tua. 102, Ustaz. Uh. Ah, yeah. ya. Ya, 100 lebih ya. Yeah. Ah, uh. ada kata 102, ya, yeah. betul tu, ya. Yeah. Jadi memang memang tua sungguhlah, ya. Yeah. Jadi maknanya mencecah usia 90, 100 tu dia bagi tua renta ataupun ya sangat tua. Ya, itu bahasa Quran lah. Okey. Jadi Nabi Zakaria nak tanya logik dia. Sebab apa? Sebab masa dulu masa muda minta tak dapat. Sekarang ni bila keadaan makin sukar, makin sukar, isteri pun dah menopos. Ya. Kemudian doktor pakar pun kata tak ada harapan. Saya pula, ya. aku ni pula kata Nabi Zakaria dah macam tadilah. Ya. Ha, tulang pun reput. Ya dah lemah dah bukan lah. lemah ya kemudian apa ni apa kita panggil kepala pun dah menyala-nyala dengan uban penuh dah ya ha. tetapi dia tak pernah kecewa yang tak pernah kecewa tu yang tu kita kena belajar ya supaya jangan pernah kecewa kerana Allah Maha tahu tuan-tuan ya ha. cuma it's a matter of time ya ha. maknanya kita yang kita tak tahu Allah yang Maha tahu sebab itu dia nak tahu ya pasal apa ya umur pun dah sampai ke peringkat kibar kibar tu maknanya sudah berusia tua Itiyah. ya, ya tua yang sangat tua maka qala ni apa ni jibril pun bagi tahu dia ya, ya jadi allah berfirmanlah ya tetapi lah yang sampaikan ya kazalika yang demikian itu qala rabbuka ya bagaimana bahawasanya tuhanmu ya berfirman huwa alayya hayyun perkara tersebut maknanya menjadikan seorang wanita yang sudah berusia lanjut walaupun telah menopause untuk mengandung dan melahirkan anak perkara itu huwa ya perkara tersebut alayya ka'atasku atasku hayyinun ya sangat mudah sangat mudah ya apa nak susahnya ya semua dalam dalam apa dalam apa ni apa kita panggil ya dalam kemampuan Allah Subhanahu Subhanahu wa taala wa qad khalaqtuka min qablu ya sebelum ni pun aku dah cipta engkau sebelum ni ya Nabi Zakaria asalnya tak ada manusia kita semua kan mana asalnya ada kan kitanya asalnya tak ada daripada tak ada tu jadi ada ya kerana Allah cipta kita dulu dalam alam roh ya dah jadi fizikal dah walam taku ya jadi kalau tengok ya dulu waktu dulu engkau pun belum ada lagi belum wujud sama sekali ya walam taku engkau belum jadi sesuatu maknanya masih lagi dalam alam roh tapi Allah boleh letak dalam kandungan mak, ya, dalam rahim ibu. Kemudian lahir di dunia daripada kecil sampai besar. Ya, dah umur 90 lebih ataupun 100 lebih. Tetapi, ya, macam tadilah. Kalau yang itu pun mudah nak buat, ini kan pula. Ya, maknanya dah ada isteri pula. Ya, yang pelik tu kalau, apa ni, apa, tak ada tak ada perempuan yang nak mengandung. Itu susah. Sebab lelaki tak boleh mengandung. Ya, kalau macam Nabi Isa, ya, dia tetap lahir daripada rahim ibu dia. Ya, ibu dia. Dan tentulah ibunya seorang perempuan kan? Jadi maksudnya tidaklah pelik sangat. Ya, yang lebih pelik daripada Nabi Isa, Nabi siapa tuan-tuan? Yang le lebih pelik? Haji Mashah, ya. Nabi Adam. Ah, ha, Nabi Adam lagi pelik tuan-tuan. Mak tak ada bapa tak ada. Ya, ha. Jadi maksudnya kalau orang Kristian berbangga dengan kewujudan kelahiran Nabi Isa Sebenarnya kita umat Islam ya nak bagi tahu Nabi Isa tu memang pelik bin ajaib tetapi Nabi Adam lebih hebat lagi ya dan Allah kata penciptaan Adam dan apa ni apa Nabi Isa tu lebih kurang aja ya inna masala Isa kama sali Adam kejadian perumpamaan Nabi Isa tu macam Nabi Adam juga eh kita kata mana sama nak sama tu dari segi apa tuan-tuan ya sama dari segi turab penciptaan tu daripada tanah juga dia bukan daripada cahaya. Sebab tu uh, banyak orang ya, ada tonton guru lah apa semua ya dalam kalau tengok di YouTube lah ya. Dia kata Nabi Muhammad dicipta daripada cahaya. Mana tuan-tuan? Nabi Adam pun dicipta daripada tanah. Ya Nabi Adam daripada tanah macam macam mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada cahaya. Kalau Nabi Muhammad daripada cahaya, Nabi Muhammad akan jadi malaikat. Betul tak tuan-tuan? Sebab malaikat daripada cahaya. Ya, malaikat daripada cahaya. Ya, ha kalau apa ni jin ya daripada api ya ha tetapi manusia daripada tanah itu memang semua kita baca surah sajadah pagi pun sama juga alazi ya apa ni ahsana kullaysaiin khalaqahu ya jadi semua segala sesuatu yang Allah buat tu Allah buat dalam keadaan apa tuan-tuan ya tuan-tuan boleh tengok dalam surah sajadah ya surah yang ke-32 ya sebagai buktilah ya sebab kita pun dah baca kan surah sajadah ni dah baca dah ya ha, jadi Allah yang buat ya manusia ya ha. tengok ayat yang ke ke apa ke tujuh tuan-tuan boleh tengok ya ayat yang ketujuh surah aa, sajadah kalau Quran tuan-tuan buka Quran sekarang buka surah 415 ya 415 surah sajadah kita baca tiap-tiap malam ya ha. dan kita baca juga pada pagi Jumaat imam bacalah kita dengar ajalah ayat tujuh tuan-tuan boleh tengok ya ayat tujuh, muka surah 415 surah sajadah ayat yang ketujuh alladhi ahsana kull shay'in khalaqahu dialah Allah yang telah mem mem memperelokkan kejadian ya setiap sesuatu tu ya ha jadi Allah yang telah memperindah memperelokkan segala sesuatu yang Allah dah Allah dah cipta tu ya kemudian wabda'a dan Allah telah memulakan khalqal insan Allah telah memulakan penciptaan manusia itu mana semua manusia termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mintin tin apa makna tin tuan apa makna tin ya kak apa kak mas apa makna tin toyano apa makna tin tuan-tuan ya apa makna tin kat situ cuba tengok ya oh, Tanah liat. Ha, tin bukan tanah tuan-tuan ya tanah liat maknanya tanah yang bercampur air tanah yang bercampur air tuan-tuan ya ha. kalau tanah saja turap kalau tanah turab ya ta ra alif ba turabun kalau turabun tanah ya tapi kalau tanah tu campur dengan mak campur dengan air dicampurkan dia menjadi tin sebab tu kadang-kadang dalam hadis pun disebut turab kullukum min adam wa adam min turab ya semua manusia daripada adam termasuk Nabi Muhammad daripada adam juga wa adam itu daripada turab ya eh kita kata apa apa kadang-kadang daripada turab kadang daripada mana turab tu asalnya dicampur dengan air menjadi tin ya ha di tin tin tu barulah boleh di dibentuk-bentukkan manusia tu ya jadi oleh kerana tu ini ayat yang ke 7 ya di dalam surah sajada sebagai bukti bahawasanya semua manusia semua insan ni disebut ya wa bada'a khalqal insan dan Allah telah memulakan penciptaan manusia itu daripada tin ya mana semua manusia daripada tin tuan-tuan ya daripada tanah yang bercampur termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada orang kata ya Nabi Muhammad di situ daripada cahaya tak betul, tuan Memang Allah Maha Maha membuat segala-galanya. Tetapi ada proseslah ya. dan malaikat betul daripada api eh, daripada cahaya. Sebab itu Nabi Muhammad yang daripada daripada turap daripada tin ya kedudukannya lebih tinggi yang menunjukkan bahawasanya kita dicipta daripada apa pun tak ada masalah tuan-tuan ya tapi Allah dah tetapkan golongan jin api ya golongan malaikat ya cahaya ya golongan manusia insan daripada tanah ya daripada tanah kita datang dan kepada tanah kita dikembalikan ya sebab tu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila wafat dikebumikan di dalam tanah tetap sama tuan-tuan macam nabi-nabi yang yang terdahulu juga ya kecuali Nabi Isa sebab Nabi Isa belum wafat tapi Nabi Isa wafat nanti pun dikebumikan di tanah juga di Al Madinah Al Munawwarah di sebelah ya jenazah apa ni Umar bin Al Khattab. Nabi Muhammad sebelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar lepas Abu Bakar Umar selepas Umar tu siapa? Ya Nabi Isa alaihi salam. Ya jadi tu ada dalam hadis Imam At-Tirmizi ya ada dalam kitab sejarah Madinah ada sebut jadi maknanya ya bukti bahawasanya Nabi Muhammad juga daripada tanah memang jelas ya ha, jadi tak tak payah dinafikan Quran sebut tuan-tuan dalam hadis berlambak sebut ya jadi itulah ceritanya jadi kalau kita dengar ada ustaz bagi tahu daripada cahaya susahlah tuan-tuan ya ha, sebab seolah-olah dia menafikan ayat Quran ayat tujuh, ya di dalam surah surah sajedah tadi okey ya itu kalau ustaz boleh detailkan ada soalan apa-apa silakan tuan-tuan ya Ustaz ya silakan ayat tujuh sajadah. Hmm. Uh, tafsir dia kata uh, dia ciptakan dan yang memulakan penciptaan pencipta manusia. So ini macam seolah-olah macam the original manusia iaitu Nabi Adam dimulakan oleh tanah liat. Tapi kemudiannya semua manusia Dah dijadikan antara apa bapak mak punya pencantuman kan? Macam gitu. Betul. Tapi tapi tetap komponennya tanah juga, apa ni Haji? Komponennya tanah juga. Memang tanah tu Haji daripada apa saya tanya? Haji Maksyah buat daripada apa? bukan tanah. Uh, daripada antara uh, apa ibu dan bapa punya ibu bapa Haji tu daripada tanah juga Haji. Ibu bapa Haji tu ya yeah, daripada tanah juga ya. Yeah. Ha daripada mana lagi memang daripada tanah tuan Ya yeah, tak ada tak ada apa kita panggil ya. Yeah. Tak ada tak ada khilaf. Ya. Yeah. Ha. Hmm. Jadi tidak ada khilaf. Semua manusia daripada tanah. memanglah prosesnya. Nabi Adam memang ya yeah, prosesnya tanpa makyah. Ya. Yeah, yeah. Jadi Nabi Adam ya yang apa kita panggil ya yang daripada tanah ya. Ha. Kemudian kita kata yang lain-lain memang originally daripada daripada Adam betul tuan-tuan. Tapi Adam ke siapa-siapa pun tuan-tuan ya sebab Aji Mat syarat tanya ustaz pun bagi hujah ni lah. Ah ha, tengok Ali Imran ya muka surat 57 tuan-tuan ada Quran kan buka 57. Buka 57. Ya muka surat 57 surah Ali Imran di bawah tu ya ayat 59. Muka surat 57 ayat 59. Ha, kalau tuan-tuan tengok yang ni, tuan-tuan akan jadi puas hati. Ya ha. Terima kasih Haji Mat Memang kalau kita baca, kita rasa eh. Ya, ha. Penciptaan insan tu. ya kita kata originally kot. Jadi kita bukan. Ha, tengok ya, Nabi Isa. Nabi Isa, Nabi nombor 24. Ya Jumpa ayat 59. Jumpa ya. Inna masalah Isa indallah. Sesungguhnya masalah Isa. Yeah, ayat 59 sesungguhnya perumpamaan penciptaan Isa ya yeah? bagi Allah Subhanahu Wa Taala di sisi Allah kama sali Adam macam Nabi Adam juga penciptaan Nabi Isa tu yang tak ada bapa tadi macam penciptaan Nabi Adam yang tak ada bapa dan tak ada mak juga khalaqahu min turab Allah ciptanya daripada daripada turab ya yeah? ha. jadi Allah ciptanya daripada tanah ya yeah? kemudian apa tuan-tuan ya yeah? dalam penciptaan Nabi Isa tu daripada tanah juga Cuma di sini disebut turab. Tadi disebut tin. Sama tak? Sama. Cuma turap tanpa air. Bila dicampur dengan air, dia jadi tin. Jadi pasal pun tak sebut tin? Ha, itulah keistimewaan Al-Quran. Ya, Kadang-kadang disebut yang original, kadang-kadang disebut selepas itu. Tuan -tuan. Ya, selepas itu ialah campuran. Mula-mula tanah. Ya, Tanah sahaja. Dan kemudian dicampur dengan air. Baru dibentuk. Rupa bentuk ada dalam hadis. Hadis 40 ada. Jadi penciptaan apa Nabi Isa pun min turab. Daripada turab summa qala lahu faya kun fayakun kemudian Allah pun berfirman kepada tanah itu kun jadilah fayakun maka jadilah ia ha, jadi ayat 59 ni sebagai bukti kalau kita kata Nabi Adam saja cipta daripada tanah daripada tanah campur air apa ni Nabi Isa Nabi Isa Nabi yang ke-24 sama ya sebab apa tak sebut Nabi Muhammad Nabi apa sebab apa tak sebut tuan-tuan sebab apa sebut Nabi Isa dengan Nabi Adam saja sebab itulah penciptaan yang luar biasa Ya, ajib Nabi Muhammad, Nabi-nabi lain ni semua melalui proses mak bapak dia kahwin, ya mak bapak dia bersama, kemudian mengandung, kemudian lahir, itu biasa. Tetapi ciptaan Nabi Isa oh tu luar biasa. Ciptaan Adam itu lagi luar biasa. Ya. Ha. Jadi apa Haji Mashah? Inilah ya ayat 59 sebagai bukti bahawasanya semua manusia dicipta daripada tanah yang dicampur air menjadi tin, asalnya turap. Ya, itu jawapan dia. Okey, Haji Mashah boleh? Terima kasih. Ya sama. Okey tuan-tuan ya, kita terus ya, ha, apa lagi kita boleh baca ya, ayat yang seterusnya. Ya, ha, kita dah selesai bahawasanya Nabi Zakaria dia tanya kepada Allah, dia question. Salah tak? Tak tak, tak salah tuan-tuan. Ya, tak. kita sebagai manusia tak salah kita Ya Allah, aku nak tahu sebab apa? Aku nak tahu ya Allah ya, ha, sebab aku ni manusia makhluk yang lemah nak tahu ya, supaya nanti yang pertama yang macam Nabi Ibrahim kan, ya dia bukan tak percaya Allah boleh menghidupkan yang mati. Cuma dia nak lagi yakin. Ya, itu ada cerita Nabi Ibrahim, ya, ayat uh, berapa tu? Ya, ayat 260. Ya, dalam al-Quran cerita Nabi Ibrahim, seolah-olah dia bukan dia mempertikai. Ya, kaifa nuhi mauta, ya. kaifatuhi tuhi mauta. Wahai Allah, bagaimanakah engkau mencipta, engkau menghidupkan yang telah mati? Ya, Allah pun perintah dia, ya, ambil empat ekor burung kemudian dicincang-cincang, diletak di bukit-bukit yang berbeza kemudian diseru nama burung tu datang bercantum balik ya ha, sehingga nabi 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 Ibrahim tahu bahawasanya Allah Maha berkuasa Allah Maha mencipta ya dan Allah Maha segala-galanya ya ha, salah tak nabi Ibrahim buat macam tu tak salah kerana ya bukan sebab dia tak percaya tapi untuk menetapkan hati dia itu ada hari, ayat 260 benda-benda ni semua tuan-tuan sebenarnya ada jawapan cuma sebab dia bertabur-taburlah kita kata bertaburlah kan sebenarnya Allah dah susun ya ada dalam surah Ali Imran macam tadi pasal pun tak letak dekat-dekat ya ha jadi bila kita baca surah sajadah tadi kita kata ini the original the original apa ya creation of human being kan of human nabi adam tapi nabi nabi lain ya daripada benda lain tak mana boleh tuan-tuan nabi adam tu ya adalah bapa bagi segala manusia sebab tu nabi adam dipanggil uh, apa bapa bagi manusia ya the father of all mankind maknanya dia uh, dipanggil sebagai abul ya abul basar bapa bersegal manusia termasuklah nabi Ibrahim nabi Muhammad nabi Isa dan sebagainya penciptaannya sama tuan-tuan ya okey itu dia punya kisah dia maknanya nabi apa nabi Zakaria bertanya kepada Allah macam mana boleh ya kaifa ya bagaimana boleh ya aku mendapat anak ya anna yakunu li gulamun ya sedangkan aku sudah berusia lanjut ya sudah tua renta dan istriku pula ada masalah pula Allah kata yang tu senang je. Dulu engkau pun tak ada lagi atas muka bumi, ya. aku telah aku telah cipta engkau dulu, ya. masih dalam alam rahim. Qala rabbi ja'ali li ayatan, maka dia pun bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wahai Tuhanku, ya qala, ya berkata dia, rabbi wahai Tuhanku ij'al li jadikanlah bagi aku, berilah aku satu tanda. Ya, satu tanda. Macam mana, ya? Nak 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 bagi puas hati tuan-tuan dia nak satu tanda qala ayatuka ya berkata Allah Subhanahu Wa Taala berfirman ayatuka tanda ya tanda mu ya ialah engkau tidak dapat bercakap-cakap dengan manusia selama tiga malam padahal engkau sihat ya ha itu mana tanda ya ha sebab dia nak dia nak bukti ya maknanya Allah tu maha maha berkuasa ya dia boleh bercakap tiba-tiba Allah buat dia tak boleh bercakap ya dia boleh bagi isyarat saja tanda ya ha macam kita lah kan ya kita ada suara tuan-tuan pernah tak melalui ya apa ni keadaan di mana ya kita batuk apa hilang suara tak boleh cakap tuan-tuan kalau macam ustaz apa ni ada jugalah ya nak kuliah tak boleh kita kata terpaksa batal kuliah eh ya tadi jumpa ustaz sihat ya memang sihat tak ada apa ya ha, tapi suara tak keluar ya ha, tak tahu apa sebab nak kata minum air batu tak minum jarang minum air batu ya minum air panas ya ha. tapi macam tadilah mungkin cuaca mungkin kita pun tak tahu kan tak boleh nak kuliah. Tapi datang boleh datang. Ya. Yeah? Yang pelik lagi tuan-tuan. Masa dalam kereta nak pergi ke masjid tu. Suara okey lagi. <tuh> dah mulalah serak-serak sikit. Sampai sana lepas solat. Tak boleh nak bercakap dah. Ya. Yeah? Tak boleh nak bercakap. Ya Ustaz dah datang. Macam mana T tak boleh. Ya. Yeah? Sebab modal kita suara. Ya. Yeah? Ha, lagi pelik. Tapi pernah berlaku. Ya. Yeah? Jadi oleh kerana tu. Apa Allah buat. Supaya. Nabi apa. Nabi Zakaria. Tidak boleh bercakap. Ya. Yeah? Tak boleh bercakap. Ya. Yeah? Allah. Ya. Yeah? Uh, tukar limanas salah salah ya, ini. Ada pendapat yang mengatakan ialah engkau tidak dapat bercakap. Bukan, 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 bukan engkau tidak boleh, bukan engkau jangan bercakap. Ya, yeah? bukan dia jangan bercakap, bukan. Ya, yeah? uh, macam apa ni? Apa nabi apa? Ya mak nabi nabi Isa, ya. Yeah? Uh, siapa kita panggil Mariam nanti ceritanya kita akan tengok. Ya, yeah? uh, Allah larang dia bercakap. Ya, yeah? supaya anaknya Nabi Isa tu boleh defend mak dia. Ya, sebab kalau dia bercakap orang tempelak dia. Ya, sebab dia mengandung tak ada suami. Tapi kalau yang bercakap tu Nabi Isa, itu satu benda mukjizat pelik lah. Tapi Nabi Zakaria ni Allah buat tak boleh nak bercakap. Ya, itu salah satu daripada tafsirannya. Ya, adalah beberapa tafsiran lain tapi itu nampaknya yang paling popular. Allah buat Nabi Zakaria tak boleh bercakap. Kepada umat manusia, salah salah yalin tiga malam. Tiga malam mana tiga hari tiga malam. Sawian ya. Yeah? Ha, sawian tu merujuk kepada kesihatan dia. Maknanya dalam keadaan dia sihat. Ya, yeah? dia sihat tiba-tiba ya yeah? Allah buat dia tak boleh nak bercakap. itu sebagai tanda. Ya, yeah? ha, supaya dia tahu bahawasanya nah selepas tu dia akan dapat sesuatu yang luar biasa. Ya. Yeah? Okey, ya, yeah? ayat yang ke-10. Kita habiskan ayat yang ke-11. Fa ala qaumihi. Lalu dia pun dia keluar ya yeah? setelah dia diberitahu ya yeah, tentang isterinya akan mengandung ya dan melahirkan anak ya nama nama Yahya anak lelaki gembira lah dia ya tapi tak boleh nak bercakap ya Allah bagi tiga hari lalu dia pun keluar kepada kaum dia minal mihrab daripada tempat ibadah dia mihrab kalau zaman kita sekarang merujuk kepada tempat imam solat ya imam dia duduk di tempat tu ya tempat imam tu yang kita kata tempat kecil tu kan ya ada macam ruang tu ya imam duduk dalam tu kalau tuan-tuan pergi negara Arab punya tempat kita sekarang dah tak tak sangat tuan-tuan ya tak ada tapi kalau negara Arab biasanya macam tu ya ha, tu zaman-zaman dulu khalifah nak dibunuh jadi dibuat macam tempat kecil tu khalifah di situ kalau jadi orang nak nak panah dia ke nak baring lembing tak kena lah ya ha, yang kenanya orang belakang ya dia selamat ya ha, sebab khalifah biasanya ketika dilantik menjadi khalifah dia mengimamkan solat fardu kalau solat sunat di rumah masing-masing lah. Ya. Ha, tapi kalau solat apa ni apa solat fardu lima waktu ya apa ni khalifah ataupun gubernur yang akan jadi imam. Ya khalifah-khalifah Nabi dulu kan Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Ya mereka mengimamkan solat fardu. Tapi kalau solat tarawih boleh lantik imam lain. Zaman Saidina Umar dilantik Ubay bin Ka'ab jadi imam. Dilantik Tamim Ad-Dari ya ada dua kan? Ada dua apa? Ada dua imam tarawih Ya, ha. kalau kita kata buat 20 rakaat, 10 rakaat pertama imam satu, 10 rakaat kedua imam dua. Boleh tak? Boleh. Pernah berlaku zaman Sayyidina Umar. Jadi nak bagi tahu bahawasanya boleh tukar imam dan tak mesti ya khalifah menjadi imam melainkan Nabi lah. Nabi memang all the time lah. Selagi Nabi sihat, Nabi tak sakit, Nabilah mengimamkan solat. Melainkan ketika Nabi sakit, Abu Bakar mengimamkan solat. Ya, 19 waktu kan kita dah belajar dah. Ya, dalam buku Khulafat Rashidin. Okey tuan-tuan ya, itu ceritanya. Dia keluar daripada mihrab. Fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa Ya. Ha. kemudian fa'auha. ya. Lalu dia pun memberi isyarat kepada kepada mereka. Dia bagi isyarat. Ya, sebab nak cakap tak boleh. Ya, ha. jadi dia pun bagi isyarat supaya mereka bertasbih ya kepada Allah Subhanahu Wa Taala bertasbih subhanallah ya lafaz yang paling mudah subhanallah ya pada waktu bukratan, waktu awal pagi. Ya, dan pada asyia, pada waktu petang. Ya, ha, dia disebut pada waktu petang, ya. Ha, jadi ini memang dia bertasbih ya tak tasbih-tasbih tertentu ya ini dalam dalam apa kita panggil dalam konteks Nabi Zakaria kita tak tahu apa lafaz sebenarnya tasbih yang macam mana sebab tasbih kan macam-macam subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim ya subhanallah wa bihamdihi adada khalqi wa ridha nafsi ya wa zinata arji wa midada kalimati ada panjang ada pendek macam-macam ya yang mana satu kita tak tahu sebab tak disebut secara detail ya dan itulah ya tanda kepada nabi nabi zakaria ya sebelum sebelum apa kita panggil ya sebelum isterinya tu apa ni mengandung ya ada proseslah sudah tentulah prosesnya 9 bulan 10 harilah ya itu kita kata normal, ya. Mungkin awal sikit kalau Allah kehendaki Ya, ha, tapi kalau normal, apa ni, apa? Normal punya, apa ni, apa kita panggil? Pregnancy, ya, 9 bulan 10 hari. Okey, selesailah cerita Nabi Zakaria. Nak masuk cerita Nabi Yahya. Tuan-tuan ada soalan? Silakan. Ada apa nak tanya? Tuan-tuan, ya. Apa kaitan <coughs> uh, Nabi Zakaria tu? Walaupun dia tak boleh bercakap, tapi dia still suruh orang bertasbih maknanya tasbih tu kita tak boleh putuslah walau apa keadaan pun ya. Betul. Ya, yeah, betul. Maknanya ibadah ni ya. Even kalau orang bisu pun tak boleh nak bercakap ya, macam tadi macam orang bisu lah kan, suara tak keluar. Ya, tetap juga bertasbih dengan cara yang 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 kita mampu ya. Sama ada dengan suara ya ataupun di hati ya ataupun di bibir mulut saja Ya, yang penting sentiasa bertasbih memuji kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Pasal dia dapat ya berita yang luar biasa. Isterinya yang selama ni tak boleh nak mengandung, mengandung. Ya, sudah tentu dia nak bertasbih memuji, mengagungkan Allah, mengkuduskan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, all the time. Tak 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 mesti ketika kita sihat saja. Ketika kita sakit, ketika berbaring, ketika sentiasa yazkurun Allah. Alladzina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim kan ayat 191 yang kita baca tiap-tiap pagi kan selepas bangun pada tidur ya orang-orang yang yang dipanggil sebagai ulul albab ya yang sentiasa mengingati Allah pada waktu berdiri pada waktu duduk pada waktu berbaring ya ha. sama ada di suara atau tidak ya semua itu termasuk isyarat bahawasanya tasbih tahmid takbir dan sebagainya tidak tidak boleh putuslah sentiasa ada tuan-tuan Okey, ada lain silakan sebelum kita masuk Nabi Yahya. Ya, ada apa? Tuan-tuan? Ustaz, assalamualaikum Ustaz. Rasulullah. Alhamdulillah. Ya. Uh, untuk uh, tanda yang tiga hari ini Ustaz, yang uh, Nabi Zakaria tak ada berkata itu, hanya untuk permulaan uh, istrinya mengandung saja kan Ustaz? Ya, betul. Tidaklah sepanjang-panjang sebulan bulan tu. Ya. Ustaz, berapa beza umur Nabi Isa dengan Yahya Dari segi umur sebab ketika Nabi apa ketika Nabi Yahya lahir Nabi Isa belum ya Nabi Isa tu belum lahir lagi ya jadi sebahagian kata belum lahir maknanya selepas Nabi Yahya lahir baru Nabi Isa lahir maknanya dari segi usia mereka sezaman Nabi Zakaria dan Nabi Zakaria dengan Yahya sezaman dan dikatakan masa Nabi Isa lahir Nabi Zakaria masih ada. Ya, ha, Nabi Zakaria masih hidup. Maknanya mereka pernah hidup sezaman Nabi Zakaria yang paling tua, Nabi Yahya anak pada Nabi Zakaria dan Nabi Isa. Nabi Isa adalah uh, lah, ya pangkat cucu kepada Nabi Zakaria, pangkat cucu. Sebab Nabi Zakaria punya isteri ya Alia Sabes atau Elizabeth dia dia beradik dengan Hannah, Hannah tu mak Maryam. Ya, sebab Nabi Zakaria dengan bapa Maryam Imran, ya kita dah dah buat carta dia dulu kan. Tapi kalau tuan-tuan lupa, ada dua family. Saya ulang balik. Imran seperti mana disebut dalam surah Ali Imran tadi, dia adalah suami kepada Hannah. Ya, ha dua-duanya berkahwin dan Imran meninggal ya, ha sebelum sempat Hannah melahirkan anak. Ya, ha jadi ketika Hannah melahirkan Maryam Imran sudah meninggal. Sama macam Aminah melahirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suaminya Abdullah telah telah wafat. Maknanya Maryam tak pernah jumpa bapaknya Imran seperti mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak pernah jumpa dengan Abdullah. Satu family lagi adalah family Nabi Zakaria yang berkahwin dengan Alia Sabes ataupun Elizabeth lah dalam English Bible, ya. Yeah. Jadi apa hubungan Alia Sabes ya yeah, Elizabeth dengan Hannah mereka adik-beradik. Ya, ha. jadi bila adik beradik maknanya Maryam panggil apa ni siapa ya ha, Elizabeth tu mak saudara lah. Ya, mak saudara kandung. Sedangkan Nabi Zakaria adalah bapa saudara sabit. Ya, kerana asalnya dia bukan dia bukan keluarga lah. Ya, ha, tapi dia bapa saudara seperti mana kalau tuan-tuan ingat Haji Asy'ari kata apa ya ha bapa saudara by marriage. Ya, ha. Haji Asy'ari ya saya yang guna perkataan dia. Bapa saudara by marriage. Bapa saudara by marriage ni mahram ke tak tuan-tuan? Dia mahram ke tak? Kalau bersentuh batal batal wuduk tak? Batal. Batal wuduk ya. Ha, sebab dia bapa saudara by marriage. Tapi kalau bapa saudara kandung boleh macam kita kan, ya. Kalau bapa saudara kita maknanya mak kita punya mak kita punya apa ni? Mak kita punya abang. Abang kandung mak kita. Kalau Abang kandung mak kita, bersalam kita, tak ada masalah lah. Dia mahram kita ya dia mahram kekal ya ha, tapi kalau mak saudara kita punya suami dia bukan dia bukan bapa saudara bapa saudara dia bukan bapa saudara kekal maknanya selagi mana bapa saudara kita kahwin dengan mak saudara kita dia mahram dia mahram sementara ya ha. jadi kita tak boleh kahwinlah dengan bapa saudara kita tapi bersentuh batal wuduk ya kerana ketika katalah mak saudara kita meninggal bapa saudara kita ambil kita sebagai isteri dia boleh boleh setelah mak saudara kita lah ya ataupun setelah dia diceraikan cerai hidup atau cerai mati ya so bapa saudara ya ha jadi bapa saudara ialah apa bapa saudara ya bapa saudara in english apa tuan-tuan uncle. Ya. uncle ada dua kan satu uncle sebelah bapa apa kak suarti uncle uncle sebelah bapa ha in english sebab kena bezakan dengan uncle sebelah mak ya. Betul tak uncle? Apa dia? Paternal. Betul, paternal uncle. Ha. Paternal, paternal uncle untuk belah bapa. Kalau maternal uncle belah mak. Ya, yeah. ha jadi paternal uncle. Jadi maknanya apa ni? Apa kita panggil Nabi Zakaria bukan dia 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 sebelah sebelah apa tu ya yeah. sebab dia dia apa kita panggil ya yeah. dia sebelah mak tapi bukan bukan paternal maknanya dia bukan mahram ya dia by marriage saja tapi dialah yang layak untuk membesarkan Maryam tu ya ha sebab itu Allah buat ya apa ni Nabi Zakaria dengan isterinya apa Elizabeth tidak mengandung lagi sebab Allah nak suruh dia besarkan Maryam dulu besarkan Maryam dulu ya ha setelah Maryam tu independent ya ha, nanti barulah ya Allah buat isteri Nabi Zakaria tu mengandung seperti mana kita sedia maklum, ramai orang yang belum ada anak. ya, ha, Jadi belum belum terbina lagi dia punya naluri ke ibu bapaan tu belum sangat. Dia ada keinginan tapi belum kuat. Tetapi setelah dia ambil anak angkat, ya, maka naluri ke ibu bapaannya ternampak. Ya, ha, nampak jelas. Ya, dia berjaga malam, anak tu sakit, dia buat klinik, dia sanggup ambil cuti. Ya, ha, Jadi mak maknanya terbukti bahawasanya mereka sudah bersedia untuk menerima kehadiran anak sendiri, anak kandung ya ha. maka pada ketika itu ya Allah buat isteri nabi zakaria pun apa ni mengandung ya ha. dan mereka sudah bersedialah untuk menerima ya ha kerana apa kerana mereka sudah melaksanakan tanggungjawab membesarkan maryam dulu sebab nabi zakaria dan apa ni alias sabes ya menjadi bapa angkat kepada uh, maryam sampailah maryam berusia sekitar 15 tahun ya ha 15 tahun kemudian lahirlah nabi apa nabi yahya dan kemudian baru lahir Nabi Isa. Nabi Isa tu memang yang ke-24 betul lah dari segi cuma berapa perbezaan usia wallahu alam ada beberapa pendapat lah. Ya, tapi yang pasti Nabi Zakaria tu lebih tua sebab dia bapa kepada Yahya dan sudah pasti Yahya lebih tua daripada Nabi Isa Alaihissalam. Cuma perbezaan umur tu ada perbincangan lah sebab tak ada dokumentasi tuan-tuan. Ya, ha, dia tak ada. Cuma pendapat-pendapat macam tu saja. Okey, ada lain silakan. Ada apa yang ustaz boleh bantu? Kalau ada soalan silakan. Ya. Haji apa lagi Haji Rasul ada apa Silakan Kalau ada lagi Ustaz saya nak tanya Tak ada ya. Ustaz Terima kasih sama. Uh, Apa tu Ada Yang cerita tu Saya baca Tak tahu betul ke tak Yang Apa Baby tu Sujud tu Ustaz ma ma Bukan sama-sama Dia pregnant eh Kan Ustaz baby kan Baby tu sujud yeah. uh, Dia dalam, nampak Dalam mana tu lupa dah saya baca kat mana tapi saya ada baca lah baby tu sujud tu menunjukkan yang Isa tu dia beriman dengan Isa macam gitulah ustaz. Ber berani betul ke cerita tu? Nabi Yahya beriman dengan Nabi dengan Nabi Isa. Ha. Ha. Sebab ustaz kata tak tahu kan beza dia macam jauh kan. Tapi kalau baca cerita tu macam dia sama-sama waktu pregnant tu. Macam itulah. Salah tak ya? Ustaz tak tahu. Ustaz tak tahu, tak tahu. Tak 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 berani nak jawab. Cuma tadilah Syirin ambil daripada mana tu nanti cari balik dan bagi tahu balik ya. Ha kita boleh rujuk sebab cerita Nabi Isa dalam ensiklopedia sirah para nabi tu memang ada. Cuma kita tak masuklah cerita Nabi Isa lagi kan. Tapi panjanglah cerita Nabi Isa tu mungkin kisah tadi ada cuma kita tengoklah apa yang pengkasi kata kalau dia kata masyhur tapi siriediat kita kata lah Cerita tu kadang-kadang masyhur, memang masyhur. Tapi dia sahih ke tidak tu jelah. Ustaz tak boleh jawab. Tapi ya, Ustaz pernah dengar, selalu. lah cerita tu yang baby tu tu masa dia pregnant. Pernah tu. terdengar, pernah terdengar tapi tak ambil tak ambil pot sangat sebab bila bila dengar macam tu dah tahu dah ya besar kemungkinan dia tak sahih lah. Jadi uh. kita cerita dan dan apa kita panggil ya. Ha, cuma yang pasti kalau di kalangan orang Kristian yang buat baptism kepada Nabi Isa tu adalah Nabi Yahya sebab Nabi Yahya tu older than Nabi Isa. Ya, kalau pergi ke Nazaret, ya pergi ke gereja besar dia adalah ya dia dia apa dia apa kita panggil ya dia ukir okay pada pintu tu ya kisah apa ni apa nabi zakaria dan nabi yahya sedang baptize baptize tu maknanya mandikan nabi isa dengan air sacred river sacred river tu jordan river lah jordan yang river ya itu memang masyhur lah ya tapi kita tak percaya lah baptism tu baptism hmm. tu itu satu ritual dalam agama kristian ya so maknanya nabi yahya tu adalah apa kita panggil ya apa ni adalah godfather kepada Nabi Isa ya hmm. dia lah jadi bapa baptism tu ya dia yang baptize kan Nabi Isa tu ya sebab dalam agama Kristian hmm. dia ada konsep baptism tu ya dan sudah tentulah godfather tu ya ha, mesti lebih tua daripada daripada anak dia ya anak yang dibaptize tu ha, itu dari segi logik je pun dan dan nampak tapi itu Kristian version tapi kalau tengok dalam Ibnu Kassir pun secara umum Nabi Zakaria lebih tua lah ya Mungkin uh, sama mengandung. Wallahualam Ustaz, Ustaz tak berani nak komen. Ya, kena tengok pada Imran Qasir lah. Okey ada lain silakan tuan-tuan. Ada apa? Ada. Kalau tak ada kita masuk cerita baru. Ya, Cerita Nabi Yahya. Baca sikit ya. ya cerita Nabi Yahya tak panjang. Ya, sallallahu alaihi wa ya sallam. Yahya ayat yang ke-12. Wahai Yahya. Khuzil kitab. Ambil lah kitab. Kitab di sini merujuk kepada Taurat kerana kitab ya yang ada ya pada masa tu ada dua satu kitab Taurat dua kitab Zabur ya cuma kitab Zabur biasa kita kita letak tepi dululah ya ha, bukan kita ketepikan dia tak ya kerana kitab Zabur dia bukan kitab undang-undang dia bukan book of law dia tak ada kandungan tentang sembahyang puasa ya SOP SOP kehidupan rukun iman rukun Islam ni tak ada dia lebih pada zikir doa ya Ha, jadi bila disebut alkitab di sini dia singular alkitab. Ya, ha, bukan alkitabani bukan. Kalau dua kitab merujuk kepada kitab apa ni Nabi Musa, Taurat dan kitab Zabur. Ya, Nabi Nabi Zakaria eh Nabi Daud. Ha, tetapi di sini merujuk kepada kitab undang-undang, kitab yang ada syariat di dalamnya, kitab Taurat. Sampailah zaman Nabi Isa barulah Taurat itu di apa? dikira sebagai obsolete ya dikira sebagai tak relevan lagi sebab berlaku banyak penyelewengan dalam tu ah ha, barulah pakai injil ya jadi Allah perintah Nabi Yahya setelah di dewasa untuk untuk pegang pada kitab apa ni Taurat itu biqowatin ya ha, pegang kuat pegang kuat tu makna pegang sungguh-sungguh ya belajarlah tentang kitab tu ya ha, baca kitab tu belajar makna-maknanya ya dan jadikan ianya sebagai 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 apa ni konten dakwah Ya sebagai konten ya apa ni material yang diajar oleh Nabi Yahya dakwah yang diajar samalah Seperti mana Nabi Zakaria pun dia ya, ajar benda yang sama juga daripada kitab Taurat ya wa atainahul hikmah sabiyah ya dan kami berikan hikmah kepada Nabi Yahya itu sejak dia masih kanak-kanak ya perkataan hikmah ni adalah perbincangannya ya sebagainya tu hikmah tu adalah kebijaksanaan semata-mata Ya, tidak ada kenabian. Ya, sebab kenabian tu kemudian setelah dia dewasa. Tapi sejak daripada kanak-kanak, dia sudah ya diperintah secara umum lah. Seperti mana Mariam kan. Mariam sejak kecil pun dah biasa pegang dengan Taurat ni. Belajar Taurat, dia mengetahui. Macam kita kata Mariam ni bukan sekadar ahli ibadah. Tetapi juga dia, dia apa kita panggil? Woman of knowledge. Ya, dia orang perempuan yang ada knowledge. Ya, maknanya dia ustazah lah kalau zaman ni. Ya, dia tahu kitab. Bila kita tanya, dia boleh jawab. Ya, apa kandungan dalam kitab tentang solat, puasa, zakat, haji, apa semua-semua ada. Sama syariat ni sama, tuan-tuan. Ya, ada sembahyang, ada puasa, ada zakat, ya, ada haji. Ada tak haji? Ada. Ya, haji di mana? Haji di Baitullah haram juga. Ya, macam Nabi Isa juga sama. Ya, macam Nabi apa? Nabi Nabi Musa kita kata, ya. Ha, juga tawaf di Kaabah. Bila pulang sampai di Madinah, sebahagian tak nak balik. Mereka nak tunggu, ya, Nabi akhir zaman ya kerana nabi Musa bagi tahu nabi akhir zaman akan di apa diutus oleh Allah Subhanahu wa taala ke satu tempat yang dipenuhi dengan pohon pohon apa pohon kurma. Pohon kurma tu Madinah lah bukan Mekah ya sebab Mekah kering kontang. Okey ya. Kemudian apa lagi tuan-tuan ya? Wa, wa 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 hanana ya. Ni orang tu sebut hanana hanana tu kan ya. Ya. Jadi merujuk kepada kasih sayang ya. Ustaz, apa ni? Ustaz kata tadi uh, kitab ni um, ayat 12 ni kan? Yeah. Wah, Wah, lah kitab ini. Uh, uh, kitab ni Ustaz kata Ustaz Taurat lah. Maknanya bapak dia pun pakai kitab Taurat. Dia pun pakai kitab Taurat juga. Ya. Yeah. yeah. Betul. Ya. Yeah. Sejak zaman Nabi Musa lagi. Nabi Harun pun pakai kitab Taurat. Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Ilyas, Nabi Ilyasa, ya, yeah? Nabi Yunus, Nabi Zakaria, Nabi Yahya. Paling kurang ada lapan yang pegang kepada kitab Taurat. Okay. Daripada zaman Nabi Musa. Ya, yeah. sebab dia tak ada kitab lain. Sebab itulah the only kitab uh, book of law yang ada. Macam kitab Zabur hanya kepada zikir, doa saja. Ya. Yeah? Ha. Jadi memang tak ada kitab lain lagi. Kita ada empat semua kan. Kitab Taurat yang pertama zaman Nabi Musa sampai zaman Nabi Yahya. Ya. Yeah? Ha kitab apa ni apa Kita Zabur tu kita ketepikan dulu sebab dia tiga je kitab yang book of law ni. Sampailah Nabi Isa diutus barulah dapat kitab Taurat eh kita Injil. Dan hmm. kitab Injil bila dia di apa diselewengkan barulah ya eh, kitab kitab apa Kita Al-Quran lah. Jadi itu je kitab yang ada apa Kak Suwati. Itu so, maksudnya kalau kita bincang tadi hmm. Uh, sekiranya Nabi Isa dengan Nabi Yahya ni sezaman. Hmm. Maknanya um, the Taurat and the Bible, the Taurat and the Injil uh, dia uh, berada di di bumi at the same time dan dia um, valid lah Ustaz. Dia dia sah ke Ustaz maksudnya? Selagi selagi Injil tak turun sebab Injil ni pun turun sekaligus. Cuma tak ada sebut Injil tu turun bila? Ya, yeah, ha, bila turun Injil tu. Yang pasti Injil turun zaman Nabi Nabi Isa lah ya. Pada masa waktu bila Nabi Isa tu dapat Injil tu, ha, itulah ada perbincangan tu. Adakah daripada kecil-kecil dapat Injil kan? Ha, jadi kalau dia dapat Injil daripada awal, maknanya kitab Taurat terus automatik ya, tidak valid lagi. Sebab apabila datang kitab yang kemudian, kitab yang awal akan di apa kita panggil abrogated ya, maknanya dia dia di apa kita panggil dia dinasahkan. Ya, ha, dia di, dia, dah dah di dah dia bukan hapus dari segi tulisan-tulisan masih ada. Ya, tapi dari segi dia mansuh ya. Ha, maknanya dia tidak lagi dianggap sebagai efektif, tak efektif lagi lah. Hmm. Ya, ha, with immediate effect bila datang saja tahu apa ni Injil, ya, with wave immediate effect maknanya Taurat tak tak pakai lagi lah. Sebab Taurat tu pun dah diselewengkan. Ya, ha, jadi macam tadilah ya, kita tak tahu dia punya jarak tu. Kalau tuan-tuan tanya jarak memang susah nak sebut sebab kebanyakan Sejarawan dia tak letak tahun ya cuma mereka agak-agak saja berdasarkan istihad pasal Quran tak sebut ya secara jelas berapa lama kadang-kadang ada kan macam nabi apa nabi nabi apa nabi nuh berdakwah 950 tahun ada yang disebut ya tapi sebahagian tak disebut jumlah tentera kan pun tak disebut ya jumlah tentera badar tu berapa para ulama lah yang yang kira balik ya yang apa ni apa kita panggil ya yang buat tapisan Ya, Osman mula-mula masuk dalam dalam pasukan tentera lepas tu tiba-tiba Osman digugurkan bukan digugurkan diberi excuse pasal isterinya sakit tenat. Jadi ditolak, ditolak, ditolak daripada 313 tu jadi 305 saja. Ya. Itu pun ada perbincangan lagi. Ha, jadi memang in terms of numbers ni, ya, ha, biasanya tak dapat diputuskan secara pasti. Itu je kalau kita ustaz boleh detailkan. Okey ya, tapi apa yang apa Kak Suhati sebut tu ada ada you have got the point there. Ya, pasal kita kata kalau Nabi Isa dengan Nabi apa? Nabi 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 Yahya tu dekat-dekat, maknanya adakah dua-dua tu ya secara apa kita panggil ya? Secara bersama boleh digunakan pakai? Dah tentu tak boleh. Sebab bila bila Injil tu diturunkan saja kepada Nabi Isa, secara automatik Taurat walaupun tulisan-tulisannya ada tak boleh pakai dah. Ya, dia tak boleh ada dua kitab dalam satu masa, tak boleh dia hanya ada satu saja ya ha dua tak boleh ya walaupun dari segi tulisannya ada tapi dari segi efektivitinya dia dah tak pakailah ya ha dia sudah obsolete ya ha sebab sudah ada penyelewengan oleh padri-padri Yahudi itu ceritanya okey ada lain silakan so, ya so, ada apa so, ustaz ya. uh, hmm. sebab okey sebab Maryam ni uh, anak saudara Nabi Zakaria dan Nabi Yahya ni anak Nabi Zakaria. Ya yes, sepupu. Ah uh, so dia sepupu. So Betul. kita kita cuma tak tahu bila uh, Nabi Isa tu lahir lah in the context of Nabi Yahya lah. Maksudnya hmm. so but yeah. both kitab is at the same place is it's in the same house even kan Ustaz maksudnya kan? Ya, yeah. memang Mariam pun adalah adalah apa orang yang menguasai kitab Taurat tu sebab selagi maryam tak lahirkan isa selagi uh, isa belum dapat injil memang kitab tauratlah yang dia guna pakai walaupun kitab tersebut dari Selewing, ni ni tak ada kita asal ni ya yeah, memang kitab dah kan. tetapi macam tadilah bukan semua benda diselewingkan perempuan tuan-tuan dan perempuan kena faham kitab ni bukan semua diselewingkan ya yeah, cerita tentang solat sebahagian masih ada cerita tentang puasa tentang semua tu sebahagian sebab mereka ni kadang-kadang ya yeah, macam orang kristian sekarang mereka pakai apa yang ulama-ulama mereka bagi. Ya, yeah. walaupun ada penyelewengan. Ya, yeah. macam selalu Dr. Zakir Naik selalu sebut. Ya, yeah. dia kata orang-orang Kristian -orang ni dia lebih percaya pada padri daripada apa yang kitab sebut. Cuba tengok balik dalam kitab. Ya, yeah. tapi kitab tu pun kitab yang sudah diselewengkan. Mana ada kitab asal. Ya, yeah. jadi kadang-kadang susah kita nak kita nak draw the line tu payah. Ya, yeah. tapi macam tadilah ya yeah. mereka ahli ibadat. Ya, buktinya mereka keluar, mereka beribadah di mihrab. Ya, termasuk Nabi Zakaria ada ni. Bila dia keluar, maka dia pun ajak orang bertasbih. Jadi perintah-perintah kebaikan tu masih sama. Ya, cuma pendetailan tu kadang-kadang ada penyelewengan. Tu jelah. Detail ustaz tak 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 berani nak cakap sebab tak ada maklumat kan. Tak maksudnya kita okay. saya nak fikirkan yang macam mana cabarannya kan satu keluarga. Ah, hmm. uh, kan um, Nabi Yahya kira-kira kita tak tahulah the the difference in age lah of Nabi Isa hmm. Yahya kan. Tapi di sekitar kubur tu maksudnya maybe is semua. Been... Tak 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 maksudnya let's say even 50 years pun let's say the difference in age between them lah let's say for example for discussion in within 50 50 years ni uh, sebab ustaz uh, the Taurat is being used since Nabi Musa. Uh, kan means it's been hmm. there for time tapi di sini Allah kata that hmm. uh, Yahya is very good and he took the kitab I mean Allah dah bagi anugerah lah pada dia mengenai kitab ni maknanya kita fikir yang dia tidak dia masih lagi use the valid portion of the kitab lah bukan yang telah diselewengkan because yeah bossy ah uh, sebab it's and uh, I mean if within 50 years tu satu keluarga tu boleh boleh nak tukar kitab you know what I mean not ustaz is i don't is so challenging lah for me to think about it maknanya nak tukar agama lah maksudnya Saya tak kalau, tukar agama agama sama tak maksud ialah maksudnya you know because the kitab is your panduan right so yeah. it's like now now you don't use kitab taurat now you use kitab injil ah uh, like hmm. that and then is the dia baru lagi maksudnya walaupun kitab tu dah lama maksudnya kandungan I, i i sama. Kandungan yeah. tak jauh beza kak Suarti. Kandungan agama ni antara Taurat, Injil dan dan Quran, kandungan dia sama. Hampir sama. Tak ada jauh beza sangat. Ya. Yeah? Cuma bila berlaku penyelewengan, aa, itulah yang menyebabkan dia jauh tu. Ya. Yeah? Sebab kandungan Quran, sebab tu okey usah bagi tahu. Pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ketika Nabi menjadi hakim mahkamah syariah, mahkamah syariah di Madinah tu, ada orang Yahudi yang mencuri. Ya, ha. Jadi bila Nabi tanya kepada mereka, ya, nak di, di, apa dibicarakan di mahkamah syariah yang Nabi jadi jadi apa? Jadi hakim ataupun di mahkamah, di mahkamah syariah apa ni orang Yahudi. Maknanya dia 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 co-exist. Mahkamah syariah Yahudi tu zaman Nabi di Madinah masih ada. Ya, jadi Yahudi kata aku nak di apa di dibicarakan di mahkamah apa ni Yahudi dan Nabi benarkan sebab apa? Ya, sebab sebab undang-undang ya orang Yahudi seperti mana sebut dalam Taurat tentang mencuri beton tangan dan sebagainya tak ada beza dengan apa yang di Quran. Sebab itulah Nabi Nabi benarkan Nabi restui ya mereka nak dibicarakan di mahkamah mereka sebab hukumnya sama. Ya. Cuma yang berbeza macam tadilah solat dalam agama Yahudi kalau ikut pada Nabi Musa dua waktu itu di apa di, diberitahu oleh Nabi Musa pada malam Mi'raj. Kami ini pun dua waktu saja. Macam mana ya Nabi Muhammad nanti boleh lima waktu. Ha, yang bezanya bilangan rakaat ya berapa banyak itulah yang berbeza tapi secara umum kebanyakan tu masih sama ya dah, tak ada jauh sangat bezanya hajinya sama tempat ya apa ni cuma bacaan-bacaan bezalah sebab bacaan Taurat dah tentulah berbeza dengan bacaan Qur'an secara umum Kak, apa ni suharti kebanyakannya tu sama tak ada beza sangat ya sebab itu uh, para sahabat Nabi yang belajar Taurat ya contoh sebelum Nabi sampai di Madinah ya orang-orang Madinah uh, di kalangan Ansar macam Ubay bin Ka'ab ni semua sebahagian mereka ni memang belajar kitab Taurat jadi bila datang Quran, mudah bagi mereka memahami lebih lanjut sebab apa yang disebut dalam Taurat tu sebahagiannya berulang dalam Quran. Memang memang betul. Ya, cuma Quran lebih valid lah. Sebab Quran lagi komprehensif. Ya, cakupan Quran tu lagi komprehensif. Tapi Taurat juga komprehensif. Ia ya, berkait dengan haji, puasa, zakat, akhlak, akidah dan sebagainya. Secara umumnya macam tu Kak Suhati. Memang kita tak tahu secara detail lah kan. Sebab kita pun tak pernah buat comparative studies betul. Tapi secara umumnya hampir sama. Ya kan satu keluarga tu dia hmm. nak buka lah maksud saya ustaz bukannya nak compare the I mean, it's a psychological thing right and not. Maknanya sekarang okey everybody now you have to you have to take this kitab as the rightful kitab lah kan. Injil. And then they are from the same family. So so challenging masalah lah. Masalah dia. Ustaz tak nampak masalah. Itulah cabaran orang beriman. Ya. Yeah? Semalam kita minum arak, hari ni kita tukar terus. Semalam kita apa ni sembahyang dua rakaat, sekarang kita sembahyang empat rakaat. Itulah cabaran orang beriman. Dia kena dia kena boleh berubah dalam masa dalam masa singkat. It, itu cabaran kita lah kan sebab orang beriman ni ya macam contohlah kan ya. apa ni Suharti biasa solat ba'diyah Isyak dua rakaat, tiba-tiba usah bagi tahu empat afdal nak ubah tu pun kita kata macam tapi kalau orang beriman ni insya-Allah dia boleh je. Ya, yeah. cuma macam tadilah. Ya, yeah. of course dia akan ambil masa sikitlah. Ya, yeah. dan orang beriman dia tak ada dia tak ada masalah dari segi sebab dia terima je. Dia samik nak, buat tak nak. itu je sebenarnya. Bukan isu besar sangatlah kalau Ustaz tak nampak macam isu besar. Ya, yeah. walaupun apa ni Kak Suhati sebut tadi, yes, you have got the point. Betul, Ustaz terima. Ya, yeah. cuma bukanlah satu cabaran yang besar sangat. Kerana apa? Kerana akidahnya hampir sama, kan? Ya. Yeah dia punya solat puasa zakat aja tu hampir sama kat Suharti Ustaz tak nampak sangat satu cabaran yang terlalu besar lah. Of course memang ada cabaran. Memang ada. Ya? Ha, tetapi macam tadilah. Ya? Dia punya cerita. Contoh kan kita kata uh, orang Yahudi. Dia puasa hari yang ke-10 Ashura. Bila Nabi sampai di Madinah, ya Nabi pun suruh puasa Ashura juga. Ya? Ha, bila Nabi tanya, oh orang Yahudi pun puasa. Ya? Mereka puasa sebab apa? sebab uh, mereka tahu Nabi Isa eh, Nabi Musa dibebaskan daripada Firaun pada hari yang ke-10 berjaya sebab tu mereka puasa orang oh, Nabi kata kalau begitu tahun depan kita tambah sehari lagi 10 kita puasa kita tambah uh, ada cabaran tak memang ada cabaran sebab dulu puasa sehari sekarang puasa dua hari tapi dia, dia punya syariat hampir sama ya tapi, zaman Nabi Ibrahim ya yes. ya yeah? sama uh, uh, maksudnya uh, by the time Quran came out memang dah banyak apa ni uh, lah kan dia to the kitab jadi yeah. pun I ambil mean, kalau orang yang beriman dia dia pun adalah dia pun terasa lah, ataupun if it happen in his lifetime dia tahu dulu macam ni kitab original dia lama-lama jadi berkurang berkurang, kurang tapi yeah. ma macam Taurat tu sebab Nabi Yahya tu ni sebab ayat ni kata Allah bagi dia the kitab to him. I mean, macamnya dia masih lagi ada some kind of the original text lah. What he is. Mestilah, pasti. Ah. Sebab memang Taurat. Taurat dan Injil tu memang ada original text. Kalau tidak, tak adalah Bible Barnaba, Bible versi John, versi versi apa versi Luke versi Matthew memang ya yeah, kita kita dulu ni dia ada dia ada versi ya yeah. memang ada versi cuma yang yang versi original. Ya, kita kata original. Tapi original pun taklah original macam Quran yang tak berubah. Originality tu memang ada. ya Sebab dia memang ada yang ditulis. Sebab Yahudi Nasrani ni, mereka people of the book. Mereka ni memang boleh menulis dan membaca. Berbeza dengan masyarakat Arab. ya Yang tak ada tulis dan tak ada baca. Betul lah. Apa yang Kak Suhati sebut tu betul. ya Tapi Kak Suhati terima kan bahawasanya Alkitab tu merujuk pada apa? Alkitab tu ayat 12 tu merujuk pada kitab apa tu? Taurat. Ah, ha, okeylah. Bet, dah betul lah. Aku yeah. cuma aku cuma tak realise yang actually Nabi Yahya and and Nabi Isa was sezaman lah. I I, I didn't so um so I I didn't think that the both the kitab existed at the same time and there was a nabi who was still um who was still menjaga kesahihan of the Taurat, you know. And yeah then yeah yeah. Okay. Came. i think that that was what my i'm um, also i was a bit oh my goodness still macam mana dia orang ya ter, Tercabar betul lah in the same family kan am um, yeah. macam hmm ya okay, yeah, terima kasih ya yeah. ayat 14 tuan-tuan sikit lagi sorry sorry ya uh, wabar ya ya yeah, yeah. wabar wa biwalidaihi ya yeah. ha, jadi antara benda yang nabi yahya ni hebat sebab dia buat baik kepada dua ibu bapanya ya yeah. wa ha, walidaihi Walid tu bapa walidahi dua-dua lah ibu bapa. Ya, maknanya mak dan bapa. Maknanya dia memang berjasa lah. Dia berbakti ya kepada kedua-dua mereka. Ya, ha, jadi dia berbakti kepada kedua-duanya. Kita panggil birul walidain. Bir. Ya, buat baik kepada dua-dua ibu bapa. Walam yakun jabaran asiyah. Ya, ha, Nabi... Nabi apa? Nabi Zakaria, Nabi Yahya ni dia bukan orang yang jabar. Dia bukan orang yang apa kita panggil? Orang yang sombong, ya, yang belagak, bukan, ya. Dan dia juga bukan asyik, bukan ahli maksiat. Maknanya dia bukan derhaka. Ahli maksiat ni maknanya benda yang menderhaka, ya, benda yang against di apa kita panggil, ya, the hukum tu, ya. Secara umum, maksiat ni kita jangan pandang maksiat ni uh, maksiat ni umum perkataan dia. ya. Uh, tapi maknanya kalau kita buat sesuatu yang bertentangan dengan agama tu dipanggil maksiat lah. Sebab maksiat ni bagi kita mungkin minum arak saja ya ataupun berjudi ya. dia bukan tu saja. Apa saja yang kita buat bertentangan dengan agama tu dipanggil asiyah. Jadi Nabi Yahya ni dia berbakti pada mak ayah dia ya. dia bukan orang yang sombong ya dan dia bukan orang yang melakukan perkara yang bertentangan dengan agama. Yang terakhir tuan-tuan sebelum kita tamat. Ya. Wassalamu alaihi ya yeah. kesejahteraan bagi keadaan Nabi Zakaria ni yauma wulida pada hari dia dilahirkan hebatlah ya yeah. Nabi Isa nanti kita tengok pun macam tu juga jadi diberi kesejahteraan oleh Allah pada hari dia dilahirkan nabi-nabi dan rasul secara umumnya sama tuan-tuan ya wa yauma tu pada hari dia dimatikan wa yauma ba'su hayyan dan pada hari dia dibangkitkan di mahsyar ya yeah. kalau tengok terjemahan tak ada lah ya yeah. kalau kita terjemahkan yauma pada hari Yubasu dibangkitkan hayyan dibangkitkan hidup semula Ya, bila dibangkitkan hidup semula setelah daripada kematian yang panjang lah. Ya, kematian di dunia dihidupkan semula maknanya selepas ditiup sangka kala kali kedua. Sebab sangka kala ni ditiup dua kali semboyan tu, trompet kan dua kali. Pertama untuk mematikan semua makhluk. Yang kedua menghidupkan mereka kembali. Bertemu di mahsyar. Jadi tiga-tiga waktu itu dia diberkati. Dia dirahmati. Dia diberi keselamatan. Pada hari lahir, ya, pada hari dia mati, itu yang kita nak. Dan pada hari kita dibangkitkan, of course. Tiga-tiga waktu yang sangat kritikal dalam kehidupan manusia. Itulah tuan-tuan. Selesailah ya untuk perbincangan apa ni berkaitan dengan apa? Ya berkaitan dengan Nabi Allah Yahya salam Ayat yang ke-15 selesai. Ayat 16 itu baru masuk cerita Maryam. InsyaAllah dalam kesempatan yang akan datang lah. Okey ada apa? Silakan tuan-tuan sebelum kita tamat. Ada apa? Ustaz. Satu. Assalamualaikum Ustaz. Okay. Ustaz. Waalaikumsalam. Uh... Kitab Injil ni setelah diturunkan Nabi Yahya masih hidup lagi ke? Masih hidup lagi. Maknanya dia pun kena pegang pada Injil. So dia yeah. bertukar ha, pada Taurat ke Injil lah. Pada Taurat dan pada? pada Injil, betul? Sama, tuan-tuan. Ha. Seperti Kita mana tengas. orang Yahudi di Madinah, orang Yahudi di Madinah, ya. Yeah. Pada masa mereka pegang pada apa? Pada kitab Taurat, tiba-tiba datang Nabi, mereka masuk Islam, macam Abdullah bin Salam tu kan, ya. Yeah. Perlu tak mereka tukar terus pada hari yang sama kepada kepada apa kepada Quran? Ya, tuan-tuan. Ya, ha, memang berlaku benda-benda macam itu tu memang berlaku. Ya. Seperti mana kita kata apa lagi? Itu orang Yahudi, ya. Ha, yang lebih dekat lagi ialah Hatim apa ni apa, apa? Apa namanya? Adi bin Hatim. Adi bin Hatim ni orang Kristian, pegang pada kitab Injil. Pada hari dia masuk Islam, dia kena tukar immediately, tuan-tuan. Daripada Injil kepada Quran. Sudah tentulah ambil masa lah nak belajar kan. Tapi secara umum, ya, dia belajarlah tentang hukum hakam berkaitan dengan Al-Quran. Ya, bila dia masuk Islam. Ya. Hari dia datang jumpa Nabi itu, dia masih pakai salib lagi. Ya, Adi bin Hatim. Ya, dia orang Nasrani. Dia masih lagi pakai salib, masuk Islam. Ya, dan Nabi kata, orang apa ni, orang Kristian menjadikan Tuhan mereka sebagai sembahan. Ya. dia kata, tak, kami tak sembah padri kami. Maksud Nabi, apa yang padri kata halal, kamu halalkan. Apa yang padri kata haram, kamu haramkan. Itulah makna ia ya, menjadikan padri sebagai tuhan-tuhan baru dia faham ya dan akhirnya dia masuk Islam ya dan beberapa tokoh sahabat lainlah ya Tamim Ad-Dari yang jumpa dengan dengan apa dengan Dajjal tuan-tuan kebanyakan cerita-cerita ni tuan-tuan ya kita dah jumpa di buku akhlak Rasulullah dalam akhlak tu dah ada sebab tu ustaz gabungkan tuan-tuan ya tapi cakupan dia luaslah kita belajar tadabbur Quran surah Maryam cerita yang berkaitan ada dalam akhlak dan sebahagiannya ada dalam kitab Bulurul Maram. Dia memang is a good combination tuan -tuan. Tapi tuan-tuan kena cover tiga-tiga lah, kena baca lah. Ya, apa-apa yang kita telah yang tuan-tuan tertinggal, tuan-tuan kena dengar balik apa ni rakaman ya. Haji Ahmad Nazri bantu kita rakam, so tuan-tuan kena tengok balik, baca balik. Ya, ya. Ha, sebab dia dah ya, dia dah dia dah kumpulkan ya, dah buat playlist ya. Tuan-tuan kena kena cari masa lah. Ya memang sibuk, ustaz faham. Tapi memang tuan-tuan kena cari masa untuk dengar balik dan ambil nota tuan-tuan ya yeah. mana-mana yang tuan-tuan terlepas ambil nota balik ya yeah, Kak suarti tapi tak ada masa uh, macam tadi soalan Najib nazri eh, macam saya punya soalan Ila, tak ada kapten tadi kapten It... Captain. tadi oh sorry tak ada yang uh, masa yang Nabi masih ada kan ustaz maksudnya Sebab, uh, masa tadi tu yang yang ustaz bagi examples tu dua hmm. orang alim uh, they are still practicing using the old kit whatever kitab yang they believe in yes, lah, like, yes. tapi for Nabi Yahya he is a hmm. Nabi he is a Nabi and then yeah, faham. then Nabi Isa so... lah, ya yeah, ya yeah. Ustaz ha. Ustaz Ustaz faham faham dia tak samalah pasal zaman Nabi Muhammad mana ada Nabi lain ha. Nabi terakhir Nabi Isa ha. uh, Kak Suharti tak boleh lah nak, nak buat perbandingan apa ni apple to apple orange to orange tak boleh lah sebab dia memang tak sama dia kan perumpamaan. Macam tadi, ingat tak? Perumpamaan penciptaan Adam dengan penciptaan Isa tu sama. Kak Suhati boleh tanya balik, mana sama? Ya, Nabi Adam tak ada mak bapak, Nabi Isa ada ada apa? Ada mak. Dah. Persamaan tu dari segi apa? Persamaan tu bukan dari segi tak ada mak, tak ada bapak. Persamaan tu dari segi penciptaan daripada Tuhan tanah. Dia, dia, bukan exactly semua sama tak Kak Kak Suhati. Ya, Ustaz dapat poin Kak Suhati. Ya, Kak Suwati masih sebut tentang zaman Nabi Isa tu ada Nabi Yahya, ada Nabi Zakaria. Ya, faham. Memang dia tak sama macam Nabi Muhammad. Sebab tu Ustaz tak boleh bagi contoh Nabi pada zaman Nabi Muhammad sebab memang tak ada Nabi. Sebab tu lah Ustaz bagi contoh apa ni Adi bin Hatim daripada Kristian, Tamim Ad-Dari Kristian ya? dan juga siapa tadi? Ya? Apa ni, Abdullah bin Salam daripada Yahudi. Sebab memang tak ada contoh Nabi pada zaman tu Kak Suwati. Tak sama. Ya, tetapi sama tak Uh, tukar daripada kitab ke kitab daripada Taurat ke in, ke Injil Injil ke Quran ha, ada sama kat Suardi kat situ sama kat Suardi tak boleh nafikan memang sama kat situ ya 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 saya cuma uh, saya cuma saya saya cuma ini orang beriman lah cubaan dia lah maksudnya kan ustaz Fem cabaran dia betul habis uh, yeah, yeah. ni eh uh. uh, ustaz ya yeah. Ah, uh, does that mean that uh, Nabi Yahya pun mendakwah menggunakan uh, mengguna uh, Injil after that? Kalau kalau dah Injil sudah sudah diturunkan, memang dia kena pakai Injil lah. Okay. Sebab okay. dia kena pakai yang latest. Agama ni tuan-tuan kena pakai latest. Tuan-tuan kena pakai yang latest. Ya? Yeah? Dalam dalam kita pun, usah nak kena buat perumpamaan jugalah. Ya? Yeah? Nah, walaupun nanti Kak Turis kata tak sama, zat. Dia sama tuan-tuan ya tak sama dari segi exactly tak sama tapi persamaan tu ada contohnya kan ya ha dulu ya kita pakai dalam apa kita panggil dulu kita kata untuk uh, jamak kasar ni kita kata 96 km kan tapi dengan perkembangan masa dan precision dari segi alat yang digunakan tu ya apa ni apa kita panggil ya tools yang kita guna untuk buat measurement tu yang disebut sebagai kosar minimum bukan 96, 80, 81. So kita kena pakai buku yang terbaru lah. Kita tak boleh pakai buku lama. Kita kata dulu, ya, ustaz-ustaz dulu tonton guru kata 96, pasal apa sekarang 80. Kita kena pakai yang terbaru lah, ya. Tonton tak boleh pakai kitab fiqh lama-lama. Bukan tak boleh, tapi dari segi ukuran tonton kena pakai yang latest. Ya, sama tuan-tuan, ya. Ha, sama juga. Jadi tak pelik lah ya. Benda-benda ha. tu sebab ilmu ni dia very dynamic tuan-tuan. Macam kitab sirah kan. Dulu kita dengar macam ni tapi eh ada ustaz buat cerita baru pula. Ingat tak minggu lepas ya apa ni Sherin tanya. Ustaz jangan marah ya dia tanya. Kalau tuan-tuan masih ingat. Ustaz jangan marah ya. Dulu ustaz kata ya aa, apa ni umur apa kita panggil umur Aiman umur tujuh tahun. Ya aa, sekarang ustaz sebut lebih daripada sepuluh tahun. Ya yang tujuh tahun tu minimum tuan-tuan. Minimum. Dan itu ada dalam kitab syarah Syama'il Muhammadiyah. Tapi bila kita jumpa lagi kita lain tu so kita kena luaskan lagi lah. Minimum tujuh tahun. Lebih daripada tujuh tahun, ya boleh. Sepuluh tahun boleh, sebelah tahun. Tapi tidaklah sampai umur dua puluh tahun. Kerana yang pasti, ya, ketika apa ni, apa, ketika dia datang ditangkap semasa peristiwa tentera bergajah, ya, dia memang sudah, walaupun kita kata dia bukanlah terlalu kecil, ya, tapi menasabahlah. ya, sebab tujuh tahun. Ya, terutamanya golongan hamba-hamba ni mereka memang sudah very independent tuan-tuan. Sebab mereka kena buat kerja. Kena angkat air, kena buat tu, kena buat ni. Sebab golongan hamba ni memang dibeli waktu kecil. Dan mereka memang digunakan sungguh-sungguh tenaga mereka, ya. Kita kata tujuh tahun. Jangan kita banding anak kita, cucu kita tuan-tuan, tu. ya. Ha, memang dia tak banyak tahu. In terms of kerja-kerja ni kan. Tapi macam tadilah, ya. Dan maklumat tu makin bertambah, makin bertambah tuan-tuan. Tu. Sebab kita baru keluar, ya. Ada perbincangan baru, ya. dan Itulah ya bukti menunjukkan ilmu ni very dynamic tuan dan. Dan kita kena selalu update lah ya ustaz lah yang baca, ustaz lah yang dengar perbincangan, ustaz share dengan tuan-tuan. So tuan-tuan kadang-kadang macam tadi lah. Macam Syarin tadi ya, dia sebut 2002 2021 ustaz sebut 7 tahun. Pasal masa tu rujukan kita hanya pada kitab Syama'il Muhammadiyah. Tapi bila jumpa kitab lain memang ustaz akan update tuan-tuan. Ya, ustaz tak konsisten. Sebab sebab bacaan, cakupan bacaan tu makin luas, makin luas tuan-tuan. Ya, ha. jadi kita kena share tambah lagi lah. So, kita buat keputusan, tujuh tahun tu minimum. Lebih boleh, mungkin sepuluh, mungkin sebelas. Ya, tapi tidaklah sampai dua puluh tak. Ya, itu terlalu jauh. Ya, umur dia nanti. Macam kita kata tak logik pula. Ya, ketika dia kahwin dengan Zaid bin Harisah, nanti dia melahirkan seorang anak nama Usamah bin Zaid. Ya, jadi tak logik pula. Ya, ha. jadi menasabahlah umur macam tu. Okey tuan-tuan ya yeah. tadi Haji Rasul, Haji Rasul ada nak tanya apa tadi? Ustaz tengok nama ustaz. tadi keluar. Ya. Yeah. saya nak sikit je penerangan ustaz. Kalau kita hmm. tengok kitab-kitab yang Allah turunkan, empat kitab yang main warna lah, kan daripada hmm. uh, Zabur, Taurat, Taurat lepas tu Taurat injil dulu dan Quran. Dan Taurat, kan, kalau Taurat tak, dulu. dulu. Dan kita uh, Taurat dulu kan eh lepas tu baru Injil kan. Lepas tu last sekali Quran. Dan tiap-tiap satu kitab yang diturunkan ni mengikut hmm. bahasa yang lain-lain kalau kita tengok pasti, kan ya macam pasti. kalau kita tengok uh, Taurat tu Ibrani uh, sedangkan Injil tu Suryani kan? dan Betul. akhirnya Quran dalam bahasa Arab. Jadi hmm. ni ni mungkin kita boleh faham bahawa uh, kaum yang ikut tu bahasa tu lah yang mereka lebih memahami sebab tu Allah mengeluarkan apa tu atau menurunkan bahasa yang senang dia fahami ke Ustaz? Macam mana? Betul. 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 Memang betul lah tu. Jadi sebab itu Allah buat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita pergi pada poin terakhir tu tuan-tuan. Allah buat Nabi Muhammad tak ada akses kepada Taurat dan Injil. Sebab Nabi tak tahu bahasa Hebrew, Aa. ya. Ah, nah bahasa Ibrani dan Nabi tak tahu bahasa Aramek, Aramek tu Suriani jadilah bahasa Injil. Sebab but, itu Quran but, tu uh. dia tidak dia dia tidak Nabi tu tak corrupted dengan dengan maklumat lain. Nabi ni betul-betul daripada wahyu saja ya. Dan Allah buat hukum-hakam yang berada dalam Quran tu tuan-tuan, ya, tak ada beza sangat dengan hukum-hakam yang ada dalam Taurat dan Injil. Dan orang tak boleh kata, sebab tu macam ustaz sebut tadi. Ada orang Yahudi mencuri. Ya, dia ditangkap, apa ni Yahudi tadi. Kemudian bila dia tanya, ya, nak dibicarakan di mahkamah Islam, ya. Weiin Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi jadi dia punya hakim. Dia tak nak Ya, dia kata dia nak dibicarakan di mahkamah orang Yahudi. Yang ya, mahkamah tu coexist sama Nabi. Walaupun Nabi jadi ketua hakim negara, tapi mahkamah-mahkamah lain macam kita di Malaysia kan. Mahkamah syariah tu ya dia coexist dengan mahkamah mahkamah sivil. Cuma mahkamah sivil dari segi apa dia lagi superior lah sebab banyak hukum hakam ya dia peruntukan-peruntukan kes yang ada dalam sivil tapi tak ada tu Danya Haji lebih tahulah ya Haji kita lawyer ya dia lagi tahulah Ya, Ustaz cakap secara teori lah. Ha, sebab mahkamah syariah walaupun semakin diperkasakan tetapi ada banyak kes-kes yang tak boleh dibicarakan di mahkamah syariah. Even kalau dalam mahkamah syariah, ya seorang ibu diberi apa kuasa untuk membesarkan anak. Tapi kalau kes itu dibawa oleh suaminya yang non-muslim ke mahkamah Sivil, mahkamah Sivil boleh boleh apa kita panggil override ya hukum yang telah dibuat oleh keputusan oleh mahkamah syariah. So menunjukkan mahkamah Sivil lagi supreme lah berbanding dengan mahkamah syariah secara umum. Tapi zaman Nabi, ya, Nabi benarkan uh, lelaki tadi orang Yahudi dibicarakan di mahkamah, di mahkamah apa? Di mahkamah Yahudi. Sebab apa? Sebab Nabi tahu hukumnya tak jauh beza. Kalau dia disabitkan kesalahan, dia tetap akan dipotong tangan. Menunjukkan apa tuan-tuan? Macam mana Nabi tahu? Jibril lah bagi tahu. Sebab Nabi tak ada akses pada Taurat dan Injil macam Haji Rasul kata tadi tuan-tuan. Okey tuan-tuan ya, itu kalau kita boleh simpulkan saja dah sebelah lebih tuan-tuan nak berehat. Ya, terima kasih kepada semua tuan-tuan dan puan-puan yang mengajukan soalan Kak Suharti, ya, Haji Rasul, ya dan tuan-tuan lain yang ustaz, yang ustaz tak tak boleh nak sebut semua nama di sini. Terima kasih banyak kepada Haji Mat ya, ketua kelas, kepada Hanya Haji, ya, apa? Haji Nazri yang merakamkan, ya dan semualah ya. Ha, tuan, tuan dengar balik, ambil balik poin-poin tadi, ya, mudah-mudahan ada manfaat. Penciptaan ya, ha, daripada turap tuan-tuan. Itu poin Haji apa? Haji Mat tanya tadi. Bagus tuan-tuan poin tu ya dan ada beza sebab ada juga yang tanya dalam WhatsApp pada ustaz personally ya uh, sama ke dengan tin dia sama ya uh, tetapi ada perubahan kerana turap tanah saja tin tanah campur air adakah benda yang sama sama tapi dah ada tambahan air ya sama tak penciptaan Adam dengan Nabi Isa sama tuan-tuan tak ada beza ya bukan masalah mak bapak tak tapi dari segi sumber penciptaan daripada tanah dan air juga sama tuan-tuan Okey ya, yeah. mudah-mudahan ada manfaat. Wassallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam alhamdulillahi alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih wa Salam. Salam. Terima kasih ustaz. Ya sama ya. Isteri saya okay. okay. Terima kasih semua. Terima kasih Nazri. Terima kasih. Terima kasih Masya. Terima kasih. Sama-sama. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Maaf banyak-banyak ya. <tutuk>